Kan kamu kata MCA ni tak guna, tak ada apa-apa, tidak memperjuangkan kepentingan masyarakat Cina. Jadi sekarang kamu ada muka lagi tak nak minta kita tolong. Sorry lah. Saya bukan berpura-pura, saya tak bermuka-muka, saya pegang pada prinsip. Saya rasa apa yang saya lakukan ini demi dignity atau maruah parti saya. Itu saja. Tukar emas anda kepada tunai di Ar-Rahnu CBP. Dapatkan tunai sehingga 80% dari nilai emas anda melalui pembiayaan Ar-Rahnu CBP. Pembiayaan sehingga RM350,000 dan had harian sehingga RM300,000. Ar-Rahnu CBP kan ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod ke-101 101 Keluar Sekejap sama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, hari ni nampak macam kita ni dah jadi corporate people. Pakai baju corporate. Ya. Dan baju apa ni? Baju Co-op Bank pertama. Co-op Bank pertama? Ya. Tahu tak ada Co-op Bank pertama sebelum ni? Saya tak tahu yang dinamakan Co-op Bank pertama. Okay. Saya ingat dengan nama-nama yang lama. Ya. So, hari ni episod ke-101 KS dibawa khas oleh Co-op Bank pertama. Co-op Bank pertama ni sebenarnya bukanlah satu entiti yang baru. CBP telah ditubuhkan pada tahun 1950 sebagai The Province Wellesley Cooperative Banking Union Limited. Dan asal usulnya adalah di Bukit Mertajam dan juga terlibat dalam bidang hartanah apabila membeli estate Bertam daripada Bertam Consolidated Rubber Company pada tahun 1959. Ini di kawasan Pak Lah kalau tak silap saya, di Kepala Batas. Dan pada tahun 1970, CBP pertama kalinya menukar nama ke Bank Persatuan Bekerjasama Sama Seberang Perai Tengah Berhad. Hari ini, ia masih lagi sebuah bank dan terus meluaskan lagi cawangannya, membuka beberapa cawangan bukan hanya di Kedah dan juga utara sekarang ni, tetapi nationwide dan melaksanakan sistem perbankan Islam pada tahun 1994 hasil khidmat runding carta dengan Bank Islam. CBP ini di bawah seliaan Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Apa lagi yang kita nak ceritakan tentang CBP, Syaril? Sebelum kita cerita tentang CBP, apa beza KJ bank koperasi ni, Co-op Bank ni dengan bank biasa? Mungkin ramai penonton yang tak berapa arif tentang perkara ni. Yang saya faham KJ, Co-op Bank ni konsepnya adalah pemilikannya. Yes. Pemilikannya, membership dia adalah dari kalangan pengguna bank itu sendiri. Betul. Itu yang membezakan Co-op Bank berbanding dengan bank-bank yang lain. Dan sama juga dengan Co-op Bank pertama ini, di mana keahliannya adalah di kalangan individu maupun koperasi-koperasi yang lain. Ya. So pemilikan CBP ataupun Co-op Bank pertama adalah ahli-ahlinya seperti mana struktur koperasi. Jadi dari segi struktur ekonomi dia lebih adil kerana yang memilikinya bukanlah syarikat-syarikat besar, pemegang-pemegang capital yang besar, tetapi pendekatannya adalah lebih kepada pemilikan ramai di kalangan ahli-ahlinya. This is the theory behind cooperatives. That's why we like this. Cuma hari ni kita nak highlight tentang wujudnya CBP ni sebab ramai yang tak tahu. Betul. Wujudnya CBP yang ada akaun simpanan, pembiayaan peribadi, pembiayaan perumahan, pembiayaan koperasi dan korporat Ar-Rahnu dan juga pengurusan kekayaan, takaful wasiat macam kita dah bincang sebelum ini. Selepas ini kita akan bincang ya, dalam segmen-segmen akan datang kita akan highlight produk-produk yang ada pada Co-op Bank pertama dan juga kita akan menggalakkan pendengar dan penonton Keluar Sekejap untuk check out financing rate yang disediakan oleh Co-op Bank pertama. Saya kena akui KJ, sebelum persiapan untuk sesi ini, saya tidak tahu bahawa Co-op Bank CBP ada pelbagai produk yang hampir serupa lah dengan bank-bank yang lain. Dengan pemilikannya yang unik kita dah ceritakan, tetapi servis dan juga perkhidmatan juga setara dengan bank-bank yang lain. Baik Syaril, mungkin sebelum kita memperkenalkan, sebab hari ini kita ada seorang tetamu khas dan tetamu ini sedang naik dalam carta ahli politik yang popular lah sekarang ni. Bukan nak kata dulu dia tak popular, tapi dia semakin popular sekarang ni. Terutamanya di media sosial.
Dulu dia jarang dalam media sosial, dia Facebook aja. Tapi sekarang ni dia dah mula muncul di IG, dah mula muncul di TikTok. Ya, jadi TikTok champion. Ya, dalam keadaan di mana prestasi pembangkang PN kadang-kadang hambar, dia muncul sebagai suara, the voice of conscience lah. Tapi kita simpan dulu siapa tetamu khas kita. Nak cakap sikit tentang our 100th episode? Ya, kita cuba kita buat kelainan pada episod ke-100 dengan live stream, benda yang tak pernah kita buat. Mungkin sekali-sekala satu perkara yang boleh kita uji. Saya sangat-sangat teruja dengan kehadiran audience yang fizikal di studio ini, yang mana kita memaparkan beberapa daripada mereka di sofa keluar sekejap. Banyak yang kita dapat kutip lah dari segi maklum balas yang memberikan kita perasaan lebih motivasi KJ. Apabila kita mendengar pendengar-pendengar kita, penonton-penonton keluar sekejap yang mengatakan kita menjadi tempat mereka mempelajari beberapa isu dasar, kita menjadi tempat rujuk mereka, itu satu validation yang paling utama, lebih penting daripada validation yang datang daripada ekosistem politik. Ya, Syaril, saya pun rasa kita telah buat pilihan yang tepat, tidak jemput mana-mana tetamu VVIP untuk episod ke-100, lebih kepada pandangan yang diberi oleh penonton dan pendengar dan juga pengikut KS yang setia, yang telah mengikuti kami sejak episod yang awal, episod yang pertama. Dan saya melihat daripada komen-komen di media sosial juga ada banyak harapan. Ada satu komen yang saya telah terima, ini bukan di media sosial secara umum tetapi komen secara peribadi. Dia kata melihat kepada wajah audience yang datang ke studio pada episod ke-100 tu, dia kata boleh nampak bahawa mereka ada emotional attachment kepada KS. Satu perasaan emosi yang bersama dengan KS. So mungkin sebab itulah kita kena anggap peranan kita ni, walaupun kita tak nak besarkan peranan kita di KS ni, after all we are just a podcast, tetapi kita ambil serius podcast ini dan juga tanggungjawab kita menyampaikan pandangan dan berita kepada orang ramai. Ya, tepat sekali. Ya. So, it's time I think. Berterusan atas semangat yang sama, membawa perbincangan diskusi berilmiah, bertanyakan soalan-soalan yang padu, yang boleh mendedahkan pengetahuan yang lebih mendalam kepada pendengar-pendengar kita. Hari ini kita ada seorang tetamu. Ya, berasal daripada tempat yang sama, seperti sama dengan Mak Syaril. Betul. Jasin Melaka. Benar. Mak Syaril berasal daripada Jasin Melaka, tetapi dia tidak menjadi wakil rakyat di Jasin Melaka. Dia menjadi wakil rakyat di Johor, di negeri Johor. Ya. Beliau adalah seorang pemegang Doctor of Philosophy, PhD dalam Transportation Planning, dan mempunyai satu CV yang sangat-sangat hebat lah. The first non-Singaporean to receive the Nanyang Distinguished Alumni Award from NTU, Nanyang Technological University, Master's degree in Traffic Engineering 1996, Bachelor degree in Civil Engineering from University Technology Malaysia, member of so many institutions, Institute of Engineers Malaysia dan lain-lain, dan mempunyai pengalaman yang sangat-sangat luas dalam arena politik. Syaril mungkin nak unveil guest kita pada hari ini. Ya, tetamu kita tidak lain tidak bukan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong, Presiden MCA. Presiden MCA dan juga Ahli Parlimen Aitam daripada Johor. Datuk Seri, apa khabar? Khabar baik KJ dan Syaril. Ya. So, Datuk Seri, hari ini kita jemput Datuk Seri pertamanya sebab ada permintaan. Ya, ada permintaan. Episod ke-100 pun ada. Episod ke-100 ada orang pendengar kita, kami tanya mereka nak siapa di sofa keluar sekejap. Ada seorang tu dia nak Datuk Seri Wee Ka Siong. Dan dia tak tahu kita dah memang. Dia tak tahu. Yang kedua, dah lama kita nak Datuk Seri hadir di KS. Yang ketiga sebagai right of reply kepada Setiausaha Agong DAP lah. Yang keempat ada juga. Yang keempat, ini wakil Barisan Nasional yang pertama. Wow. Kan? Wow. Sebab parti induk dalam Barisan Nasional dia macam nak tak nak. Ya, nak tak nak. Ada yang kita tak nak. Ada yang kita nak tapi dia tak nak. Tak berapa. Dia tak nak jadi orang pertama. Tapi you have bucked the trend. You open the account for Barisan Nasional. Okay, terima kasih KJ dengan Syaril. Kali ini saya berasa bertuah kerana keluar sekejap ni short form dia KS. Nama saya pun Ka Siong.
Jadi kenalah pada tempat. Saya rasa terpanggil datang untuk berbicara dengan dua sahabat karib yang kita dah kenali selama inilah. Tak ada isu. Terima kasih. Itu punchline saya, dah curi punchline saya. Okay, Kak Siong, nak mula sikit dengan your personal story lah. Saya dah kenal Kak Siong lama. Untuk makluman pendengar dan penonton KS, kami berdua sahabat seperjuangan dalam Pemuda Barisan Nasional. Waktu tu saya Ketua Pemuda UMNO, Kak Siong Ketua Pemuda MCA. We join, I think, Cabinet dalam waktu yang similar. Kak Siong telah pun dilantik sebagai Menteri di Jabatan Perdana Menteri pada tahun 2014. Saya masuk kabinet pada tahun 2013. Yeah. So we were in cabinet together bawah Datuk Seri Najib, dan juga di kabinet sekali dalam kabinet waktu Tan Sri Mahyudin dan juga Datuk Seri Ismail Sabri. Tapi mula dengan the beginning lah, Datuk Seri. Mungkin nak ceritakan sikit your background. Lahir di Jasin. Ya. Your parents background. Okay. Sebenarnya saya dilahirkan di Kampung Air Baru Jasin, di mana hanya 5 keluarga Cina dan kesemuanya adalah pengundi Melayu. Dan saya masih ingat bila saya dilahirkan pada tahun 1968, setengah tahun kemudian berlakunya 13 Mei. Dan saya sebenarnya dilindungi oleh masyarakat kampung. Walaupun kampung ni adalah kampung Melayu, tapi keluarga Cina. Tapi rumah saya tak ada pagar, pintu pun tak tutup. Selama saya duduk di situ memang tak ada. Maksudnya saya memang dilahirkan di satu kampung Melayu dan bersama-sama dengan rakan-rakan Melayu. Dan malahan sebelah rumah saya surau pun berdekatan. Dalam saya rasa 30 meter daripada rumah saya. Dan inilah kampung saya, dan saya merupakan anak kepada penoreh getah. Ibu bapa saya penoreh getah. Penoreh getah? Ya. Saya memang sejak kecil kita pergi ke kebun membantu ibu saya dan ayah saya. Dan kita dari keluarga yang kurang berada, dan memanglah ada motivasi untuk kita nak maju ke hadapan. Dan kebetulan juga sekolah saya dekat dengan rumah Atuk Syaril. Oh. Sebab SJKC Yusin tu sebenarnya sebelah dia adalah Simbambi. Yeah. Iaitu 100 meter daripada rumah Atuk Syaril. Betul. We've talked about this with my family. Memang betul. Dan kawasan itu adalah kawasan yang biasa kita pergi. Tapi masa tu belum jumpa lagi Syaril lah. Sebab belum wujud lagi. Belum wujud lagi. Ya. Macam itulah. Saya dilahirkan di sebuah kampung yang biasa saja sebagai rakyat biasa. Dan masyarakat petani dan mereka yang hidup susah. Ini antara jiran saya. Dan sehingga hari ini, saya rasa bersyukur kerana dapat dibesarkan dalam satu persekitaran yang begitu kondusif sekali. Ramai adik-beradik? 5 orang adik-beradik, saya anak yang sulung. Anak yang sulung. So daripada usia yang muda dah ada tanggungjawab, sense of responsibility lah. Ya. Saya masih ingat pada usia 13 tahun, saya menjadi construction worker. Depan rumah Atuk Syaril, yang banglo yang paling besar tu. Ya. Saya masih ingat masa itu saya dibayar gaji RM4 satu hari. Buat apa? Sebagai buruh kasar? Ya. Angkat simen, kita kena bancuh. Dan saya ini sebenarnya sejak kecil, saya kerja di pam minyak RM5 satu hari. Dan masa tu saya fahamlah macam mana kalau nak cari duit ni, kalau tak belajar ni habislah future kita. Yeah. Jadi masa tu saya rasa penting saya kena teruskan gigih dalam pelajaran saya. Kalau tidak, ikutlah jejak orang lain jadi penoreh getah. Itulah motivasi yang telah diberikan pada saya sejak kecil. Doktor mungkin boleh cerita sebelum sampai ke tahap dewasa, dalam umur belasan tahun membesar pada zaman 60-an 70-an lah kan. Bagaimana 70-an 80-an, bagaimana hubungan antara kau pada waktu itu di situ? Sangat baik. Saya rasa nombor satu, saya dilahirkan di kampung Melayu, tidak ada isu pun perkauman. Sebab tu saya kata 13 Mei, siapa yang menjaga kita? Kawan-kawan Melayu. Tak ada isu perkauman masa itu. Kedua, bila saya di peringkat sekolah menengah, kawan-kawan saya Melayu, Cina, India, kita ada study group. Duduk dalam rumah. Saya pergi ke rumah kawan Melayu tu, mak dia hidangkan makanan untuk kita. Bila datang ke rumah saya, kita buat benda yang sama. Study group sesama kita Melayu, Cina, India. Saya rasa sekarang dah tak nampak lagi. Itulah apa bezanya agak-agak, doktor? Saya rasa pertama dari segi atmosfer sudah berlainan. Dulu kita berbicara sesama kita macam adik-beradik.
Tapi saya tak tahu kenapa polarisasi itu berlaku dalam proses. Kalau kita masuk universiti, dah lain sikit. Kalau sekolah menengah, cukup rapat kita. Lari bersukan sama-sama. Tapi bila sampai universiti, masyarakat masing-masing dia ada kumpulan. Kalau universiti dia kelompok tak macam masing-masing lah. Ya, itu jadi masalah. Kalau kita duduk makan pun, jarang sekali kita pergi ke meja orang India, orang Melayu. Tapi saya sebelum jadi, saya suka. Sebab barulah kita dapat bergaul dengan orang lain. Dan inilah cara. Kalau saya jadi wakil rakyat, saya pun suka pergi ke kawasan-kawasan yang dulu kita tak pernah ada pengalaman itu. Kita pergi sana sama-sama duduk, bersila, tak ada isu. Doktor sekolah dulu, sekolah kebangsaan, jenis kebangsaan. Saya sekolah rendah adalah sekolah Cina, SJKC Yusin di sebelah rumah tu. Ya. Dan kedua tu sekolah menengah Datuk Bendara. So lepas sekolah jenis kebangsaan, sekolah menengah, you went to national school lah? Ya, Datuk Bendara. Ya. Saya memang sekolah di situ dan sampai saya terus masuk ke universiti lah di UTM. Ramai yang selalu puji Kassiong sebab penguasaan bahasa Melayu tu sangat-sangat bagus. Antara pemimpin ataupun wakil rakyat berbangsa Cina yang penguasaannya sangat fasih dan sangat hebat. Daripada usia muda? Ya, sebab seperti mana yang saya katakan, jiran-jiran saya semua Melayu. Saya tanya pepatah ni, apa maksud dia? Macam tu saya belajar simpulan bahasa lah. Dengan rakan-rakan kita, jiran, rakan sebaya, kemudian kita mempelajari macam mana saya debat. Bila nak berdebat tu, kita belajar dengan jiran-jiran saya, senior yang Melayu. Dia mengajar saya macam mana. Cara dia berdebat dalam bahasa Cina dengan bahasa Melayu lain. Jadi kita kena tahu macam mana buat pantun. Deklamasi sajak. Saya mengambil bahagian dalam pertandingan ni. Jadi secara sebelum jadi, apabila kita bergaul dengan rakan-rakan ni, sudah tentunya dia dapat membantu penguasaan bahasa kita. Cuma andaiannya doktor, yang doktor menjadi bukti against andaian itu, ialah kalau pergi dengan sekolah jenis kebangsaan ni mungkin pergaulannya terhad. Oh tidak. Bagi saya, sekolah rendah ni, saya cuma ada berapa orang rakan Melayu dalam kelas waktu tu. Sekarang lebih daripada 20% sudah masuk ke SJKC. Dan waktu saya itu bila saya terpaksa melalui tingkatan peralihan, remove class. Saya hadir dengan seluar pendek, kita belajar bahasa Melayu dan di situlah ruang kita untuk memperbaiki penguasaan bahasa kita. Jadi saya kena mengaku bahawa dari segi waktu, dulu waktu saya belajar bahasa Melayu pada tahun 3. Tapi sekarang dah tak ada dah. Dah tahun 1 dah belajar bahasa Malaysia. Nampak ada satu perubahan yang agak ketara. Bahasa Inggeris juga. Dulu tahun 3 baru kita belajar bahasa Inggeris. Ya. Tapi kita kena catch up masa remove atau peralihan. Dan sekolah menengah tu sama aja. Kita akan teruskan pendidikan kita bersama dengan rakan-rakan daripada sekolah kebangsaan. Jadi bagi saya, sangat penting dari sanubari kita berkawan dengan rakan-rakan kita. Dalam kelas kita sama-sama macam adik-beradik. Itu yang saya rasa sesuatu yang susah saya nak nampak waktu ni. Dan tak apa kalau kita pergi universiti, kalau saya dulu adalah timbalan pengarah dikatakan JKP, Jawatankuasa Penduduk. Saya timbalan pengarah dan ketua saya adalah Melayu Cina. Jadi kita gabungkan semua, main bola semua sama-sama. Saya rasa ini yang campus life yang memang kita perlu wujudkan. Kalau tidak, sesama kumpulan ni dia bergaul dan sampai bila-bila mereka tak akan bekerjasama. Jadi assignment pun sama-sama, bila tension pun sama-sama, kita buat homework dan juga assignment yang diberikan oleh pensyarah. Saya rasa itu satu pengalaman yang baik. Bagi saya, tak kira sekolah apa, yang penting kita sebagai anak jati yang menerima pendidikan di SJKC, kita kena menguasai bahasa Melayu. Itu memang sesuatu yang perlu kita lakukan. Saya mengaku tentang ini ada lagi ruang untuk kita perbaiki. Mungkin kita nanti bila kita bincang soal dasar, kita boleh tanya Kassiong sedikit tentang pengalaman sebagai timbalan Menteri Pendidikan. Satu term, satu penggal Kassiong menjadi timbalan Menteri Pendidikan. Apa yang kita boleh buat untuk meningkatkan lagi pergaulan itu? Antara lain program yang saya suka waktu Kassiong berada di Kementerian Pendidikan adalah program REMOOC.
Itu Pak La punya idea. Itu program yang sangat realistik berbanding dengan sekolah wawasan. Tapi tak apa, kita pegang, kita hold dulu, kita bincang kemudian. Saya nak balik kepada pengalaman peribadi Datuk Seri Wee Ka Siong. So Datuk Seri pilih untuk buat kejuruteraan civil dan menjadi seorang transport traffic engineer. So kenapa Ka Siong pilih bidang tersebut? Adakah kerana melihat di Jasin tu traffic jam terlalu banyak? Saya rasa tidak. Saya pernah bekerja di sebuah kilang selepas SPM. Masa tu di Singapura. Saya nampak warga negara Singapura tu yang merupakan jurutera ni, dia memang mendiskriminasikan orang dari Malaya. Dia sebut Melaya lah. Dan saya nampak orang ni jurutera. Bukan besar sangat. Kalau dia boleh jadi jurutera, saya pun boleh jadi jurutera. Maka saya terus mohon kejuruteraan awam daripada UTM. Itu kisahnya. Sebenarnya insiden tu telah memberikan satu motivasi kepada saya. Satu hari nanti saya akan sama dengan status kamu. Itu masa itulah umur lagi. Kedua, apabila saya memilih khusus SKA, Sarjana Muda Kejuruteraan Awam, saya nampak ada beberapa bidang. Ada yang dalam water resources, ada yang dalam geotechnical, dan saya suka sangat highway masa tu. Sebab tu kita baru saja melaksanakan projek besar seperti PLUS, ya. Dan saya nampak banyak lagi infrastruktur yang boleh kita perbaiki. Dan banyak perkara ataupun bidang ni sebenarnya ada potensi besar di Malaysia. Dan masa itu belum lagi rail. Rail ni ada satu yang penting. Kemudian saya suka dalam bidang pengangkutan. Dan bukan kerana saya dah tahu bila saya akan jadi Menteri Pengangkutan. Tidak. Memang masa itu saya ada kecenderungan dalam bidang ini, saya mempelajarinya. Jadi ini salah satu option saya, major saya di universiti. Dan saya meneruskan pembelajaran saya di Singapura. Apabila NTU, masa tu itu pun dicabar. Orang kata UTM punya CJ tak laku. Saya memang nak cuba. Saya gunakan UTM punya CJ, terus saya diterima masuk. Jadi saya pun rasa betul lah membuktikan kita boleh melakukan sesuatu. Apabila saya merupakan graduan dalam masters yang pertama dari Center for Transportation Study NTU, saya rasa kagum. Jadi selepas tu saya teruskan PhD lah di UTM. Tak ada bezanya. Kalau kita dah pergi Universiti Singapura, dan kebetulan masa itu saya berkecimpung dalam politik. Jadi saya tak boleh tempat jauh dah. Kena masuk balik ke UTM. Jadi saya meneruskan pengajian saya sampailah saya mendapat Dr. Falsafah dalam pengangkutan, perancangan pengangkutan. PhD Ka Siong specifically dalam apa benda? Perancangan pengangkutan. Yeah. It's about traffic impact assessment. When you have this development, apa yang dijanakan oleh traffic ni, akhirnya bagaimana kita nak discharge traffic ni. Okay. Kena menggunakan teknik macam the trip generation, trip distribution. Dan ini yang perlu kita buat satu kebentuk tentang flyover mana yang sebesar mana yang paling optimal dari segi cost, dari segi technical compliance. Patutlah dalam mesyuarat Jemaah Menteri bila kita cakap soal pembinaan lebuh raya, Ka Siong banyak cakap tu. Sebab memang bidang dia. So tadi Ka Siong ada sebut waktu universiti dah start politik. Boleh ceritakan sikit macam mana berkecimpung dalam politik? Saya sebenarnya pemimpin pelajar. Saya pernah masuk bertanding. Tapi waktu itu bukan senang. Sebab kuat ni, parti PAS dia sangat kuat. Dia susah. Yang kita ni dianggap sebagai kumpulan sederhana ni susah nak dapat tempat. Jadi bertanding lah. Jadi apabila kita bertanding, kita kalah tak apa. Tapi kita dah ada kawan-kawan kita. Yang masa itu adalah yang lebih mirip kepada BN. Kerana kalau masa itu gerakan pelajar ni ada bagi pada dua camp juga di luar. Sama dengan keadaan politik di luar. Jadi kita menyertai semua program bersama dengan mereka dan akhirnya kita jadi kawan. Tak kira siapa. Jadi dalam kampus ni biasalah kita mengajukan dialog dengan orang-orang politik. Kita pun mengajak pemimpin semualah daripada dua-dua belah kerajaan, pembangkang, masa itu Dr. Kozukun kita panggil, masa itu Ong Tiket pun kita panggil, Chang Kong Choi pun panggil. Semua kita bincang isu-isu. Siapa Ka Siong punya idola, hero, political hero masa di universiti? Masa itu sebab saya masih muda lagi, kita rasa
Yang salah satu je yang saya paling suka ialah ucapan Tun Musa Hitam. Saya pun tak tahu kenapa, sebab apabila saya berada di peringkat sekolah menengah, saya tengok dia berucap ni sangat bagus. Cara kepetahan dia. Dan selepas tu kita dah terbawa-bawa. Bila jadi pemimpin di peringkat universiti, kita dalam MC ada beberapa pemimpin yang saya rasa masa tu macam Chang Kong Choi, Ong Tiket, yang ni dia ni lebih ada aura dari segi kepetahan berucap. Ya. Jadi nampaknya adalah. Tapi waktu tu kita pun kontak pada pihak pembangkang juga. Ya. Mereka juga datang, kita nak bukan melagakan lah. Kedua-dua tu duduk semeja bincang. Ini soalannya, macam mana kamu jawab? Dan kita memberi pendedahan kepada mahasiswa. Itu masa tu tak boleh sebab Akta Universiti menghadkan kita menjadi ahli kepada parti. Tapi Datuk Seri dah ada kecenderungan lah. Dan kecenderungan itu mirip kepada kerajaan pada ketika itu, Barisan Nasional? Belum lagi. Masa lagi. tu belum. Selepas saya tamatkan pengajian saya di universiti, saya terus menjadi social worker. Iaitu membantu orang memohon lesen untuk taksi. Saya suka sebab masa di universiti saya buat khidmat bakti kepada masyarakat di kampung-kampung. Setiap kali cuti universiti saya terus pergi sana, cuti semester kita buat. Tolong diisi borang. Atau isi borang. Dan ada yang kita rasa self-satisfaction bila kita dapat membantu seorang dapat permit taksi yang tak pernah dia fikirkan. Jadi nampaknya bagus. Jadi saya terus menjadi jurucakap kepada Persatuan Penjaja apabila pasar tu nak dipindahkan di Johor Bahru, 600 pemilik gerai tu macam perlukan bantuan kita. Saya bantu mereka tulis memorandum. Lepas tu saya pun berkecimpung dalam politik, saya menyertai MCA dan saya terus dilantik. Nasib saya sangat baik. Saya terus dilantik sebagai Setiausaha Bahagian Johor Bahru. Siapa yang talent yang mengenal pasti bakat, the talent identification yang telah ambil Kasyong sebagai ahli MCA? Macam contoh saya Syamuddin lah yang bawa saya masuk dalam UMNO. Who was it for you? Bagi saya kalau di peringkat bahagian adalah mendiang Datuk Freddy Long. Okay. Pada usia 24 tahun dia minta saya nak lantik kamu jadi setiausaha. Saya kata okey je. Bila saya pergi, semua ketua cawangan dia kata I'm your senior. Okay, you know nothing in politics. Jadi saya kena mendekati mereka, jaga hati mereka. Saya belajar. Itu akhirnya bos saya lah, mentor saya jadi exco kerajaan Johor. Itu memang tahun 1993. Dan seterusnya dalam setiap kali convention, Masyarakat Agung parti, saya ni antara perwakilan yang bercakap. Dari situlah saya diberi peluang. Waktu itu dalam Pemuda, waktu Ong Tiket sebagai ketua Pemuda. Dan sebelum tu pun Tan Sri Chang Kong Choi dan Tan Sri Dini Alik. Dan saya diberi peluang. Apabila kita mengadakan sesuatu program, kita sama-sama. Jadi saya telah diberi peluang. Dan 2004, saya ini selepas, maklumlah masa tu tim A, tim B, saya ini berpeluang untuk bertanding atas tiket MCA dan Barisan Nasional. Dan saya telah dihantar jauh ke Air Hitam. Dan masa itu dia kata, pergi Air Hitam ni sebab dia kawasan baru. Kedua dia kata, ini masyarakat Melayu ramai. Jawa 95%. Jadi saya pergi ke tempat itu dan anggap itu sebagai platform politik saya lah. Datuk Seri masa ke 2004 kali pertama bertanding lah. Ya. Waktu tu kedudukan di nasional ada apa-apa kedudukan besar ataupun? Saya tak ada. Tak ada. Saya terus daripada masa tu belum lagi Setiausaha Pemuda MCA. Tak, bahagian Johor Bahru. Bayangkan, saya jadi daripada Setiausaha Bahagian Johor Bahru terus berhijrah ke satu kawasan 100 km jauhnya ke Hitam. Jadi waktu tu saya masa cuma tu tak tahu apa benda tentang exco Hitam. jemputan untuk pemuda, saya berjaga biro pendidikan. Itu saja. Jadi saya mula apabila masa itu kerajaan membuka kota MRSM, kemudian matrikulasi, ramai tak pergi. Saya buat satu roadshow untuk ajak pergi tempat ni bagus. Sebab saya tahu kan budaya orang Melayu kata sepatutnya kamu ambil peluang. Saya buat
roadshow lah, memperkenalkan sebenarnya ini baik. Dan 2004 saya diberi peluang untuk bertanding. Sebelum tu Kak Siong, nak tanya soalan fundamental. Orang Cina yang minat dalam politik ni lah. Of course, ada lebih daripada 2 pilihan. Tapi sebenarnya 2 pilihan besar lah. Sama ada MCA ataupun DAP. Kenapa Kak Siong pilih MCA? Adakah ia accidental kerana Datuk Freddy mendiang Datuk Freddy yang jemput masuk MCA? Ataupun adakah ia keputusan yang memang sengaja dibuat, conscious decision? Sebab Kak Siong, saya melihat seorang PhD, seorang yang terpelajar, mesti dah baca sejarah dua-dua parti dan akhirnya telah pilih MCA. Adakah pilihan conscious decision? Dan kalau saya tambah, kalau saya tambah, berapa besar peranan Datuk Freddy ataupun sesiapa lagi yang telah mentor yang dah talent spot Datuk Seri sendiri. Macam saya, kalau bukan sebab KJ, saya mungkin landing ke parti yang lain. Pas. Parti lain lah. So nak tanya juga doktor. Saya beritahu sedikit apa yang sebenarnya berlaku. Pada tahun 90, saya berada di universiti. Saya dah membantu wakil rakyat di Gelang Patah, Adun, untuk bertugas di pusat khidmat dia. MC? Ya, social worker lah. Okay. Kita bantu tulis surat, kita cepat kan tulis surat. Kita berdepan dengan pengadu. Dan itu yang kita secara semula jadi, kita bukan kata kita lantang bersuara, tapi akhirnya tak ada apa-apa keputusan. Dan kita kena buat follow up. Apabila ada sesuatu yang kita capai, maka kita rasa ada self-satisfaction. Itulah saya kata perbezaan apabila saya diberi peluang untuk membandingkan gerakan MCA dan DAP. Saya memilih MCA pada ketika itu. Dan antara perkara yang sangat penting ialah agenda pendidikan yang diberi keutamaan. Masa itu ada Langkawi Project untuk menyedarkan rakyat ataupun masyarakat Cina tentang pentingnya kita membantu pendidikan anak-anak kita. Kemudian waktu itu juga kita expand. Waktu itu college daripada 1 kampus induk jadi 5. Jadi kita nampak ada sesuatu yang secara konkret boleh kita bantu rakyat kita, khususnya komuniti lah. So pilihan MCA ini disebabkan komitmen MCA kepada pendidikan dan bukannya, dan saya akan push sikit Kak Siong dalam hal ini, sebab tahun 1990 MCA ini tengah best. So kalau dibandingkan dengan DAP pada tahun 1990, MCA tengah top, banyak kawasan parlimen, partner dalam kerajaan, DAP ni koman lah pada masa tu kan. So adakah pilihan MCA itu sebab Kak Siong rasa I want to join the winning party? Waktu tu kalau 2004, Freddy Long baru saja wakil rakyat di kawasan tu. Jadi kalau nak tunggu pun 5 penggal lah selepas dia menang. Dan saya pun akhirnya tidak menjadi successor pada Freddy. Saya pergi ke kawasan lain. Itu ada sesuatu yang saya tak dapat duga dari mula. Dan saya tahu waktu itu saya boleh bantu dan inilah cara terbaik saya mempunyai kelebihan untuk membantu rakyat. Saya rasa ada self-satisfaction. Itu yang saya suka. Tapi jadi bukan, saya jadi social worker. Lepas tu kita bantu berkhidmat. At one point in 1990s, saya disamakan taraf dengan Michael Chong. Michael Chong buat di sini, saya buat kat Johor. Tentang NS Singapore. Semua rakyat Malaysia terpaksa menunaikan NS di sana. Saya kata kenapa pula dia perlu NS? Kerana mungkin setahun 2 tu dia ikut mak dia, bapak dia kerja kat situ, dapat status PR, dia kena. Sebab walaupun 2 tahun dia dah balik ke Malaysia, dia tetap kena berkhidmat di situ. Jadi kes-kes begini. Okay. Kemudian itulah. Tapi maknanya to push again Datuk Seri, tak ada kena mengena dengan MCA ni parti kerajaan lah. Tak ada. 1990 masa tu pun nak kata kuat sangat, ada kawasan yang kita kalah. 95 baru kita menang lebih besar. Okey, mungkin kita break seketika dan kembali selepas ini. Boleh. Perlukan tunai untuk capai impian anda? Realisasikan ia dengan pembiayaan Pribadi I, Co-op Bank Pertama CBP. Had pembiayaan sehingga RM400,000 dengan kadar kompetitif dan kelulusan segera. Nak dapatkan wang lebih? CBP kan ada. Selamat kembali ke episod 101 Keluar Sekejap bersama dengan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong, Ahli Parlimen Air Hitam, Presiden MCA dan mantan Menteri Pengangkutan Malaysia.
Episod ini dibawa khas oleh Co-op Bank Pertama. Syaril, mungkin boleh ceritakan sedikit tentang produk-produk yang kita nak highlight daripada CBP yang menarik untuk pendengar dan juga penonton setia keluar sekejap. Ya, ada pelbagai produk. Beberapa yang kita nak highlight di sini. Satu, Al-Amali. Al-Amali ini adalah produk pinjaman perumahan dan komersial. Kita ada Ar-Rahah, pembiayaan tanah. Kita ada CBP Rumah Pertamaku, yang mana dapat financing sebanyak setinggi 110%. Wow, yang termasuk dengan insurans lah, MRTT, LTHO dan juga legal fees dan sebagainya. So perumahan komersial, pembiayaan tanah dan juga skim rumah pertama untuk pinjaman CBP ini. Ada juga beberapa perkhidmatan lain yang berkenaan dengan perumahan, mortgage services. Dia boleh buat subsale, undercons, refinance, remortgage dan juga auction. So full suite berkenaan dengan perumahan ini. Dan bila bercakap, ada maklumat tentang kadar? Ya, kadar. Dia punya rate not bad. Contoh CBP Rumah Pertamaku. Ya, ini menarik ni. Kalau nilainya antara 100,000 hingga 250,000, kadarnya adalah 4.7% tahun. Ya. Kalau 250,000 sehingga 500,000, kadarnya lebih rendah, 4.5%. Ya. Ini untuk CBP Rumah Pertamaku. Dan ini tidak berasaskan kepada credit scoring. Ini just berasaskan kepada nilai rumah. Yes, Ya. benar. Untuk skim Al-Amali, juga perumahan, kalau bawah RM500,000 nilainya, 4.4%, lebih RM500,000, 4.2%. Yang ini rate untuk Al-Amali. Al-Amali lot kedai ataupun komersial. Yang ini lain pula. Kalau bawah RM500,000, 5.8%, lebih RM500,000, 5.6%. Yang last kita nak highlight, Ar-Rahah, pembiayaan tanah. Kalau bawah RM500,000, 7%, lebih RM500,000, 6%. Dan ini mungkin angka-angka yang secara mutlaknya tak memberi maksud yang besar, melainkan kita lihat perbandingan-perbandingan dengan bank-bank yang lain, dan sekali imbas KJ agak kompetitif lah berbanding dengan option-option lain di luar sana. Bagus. So kita kembali kepada perbincangan bersama dengan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong. Tadi kita dah bincang sedikit sebanyak tentang sejarah peribadi Ka Siong sebagai seorang pemimpin mahasiswa yang pada waktu itu kagum dengan komitmen MCA terhadap isu pendidikan, Langkawi Project yang saya masih lagi ingat, dan juga sebagai seorang pekerja masyarakat yang suka selesaikan masalah rakyat yang telah pun didekati oleh seorang pemimpin MCA di Johor pada waktu itu dan dihantar ke Air Hitam. Soalan pertama saya dalam segmen ini, Ka Siong, adakah Ka Siong rasa kekok apabila dihantar ke kawasan Melayu? Sebab sekarang ni Air Hitam ni boleh dianggap sebagai kawasan selamat untuk MCA. Sebab nanti kita akan bincang, MCA hanya boleh menang di kawasan Melayu sekarang. Tetapi kalau dulu MCA kompetitif, boleh menang di kawasan majoriti Cina, boleh menang di kawasan bercampuran, dan itu antara kubu MCA. Adakah Ka Siong rasa risau juga dihantar ke kawasan majoriti Melayu ni? Okey, tahun 2004 apabila saya mula bertanding, peratusan sokongan Melayu dengan Cina hampir sama. Saya masih ingat di kampung Kangkar Baru saya dapat 95%. Majoriti Cina saya menang. Di kawasan Melayu 87%, 90%. Tidak ada isu. Sebab tu saya menang besar 2004. Dan tahun 2008, tsunami pertama. Mula-mula saya ingat saya kalah teruk di kawasan Cina. Tetapi sesuatu yang luar biasa. Saya dapat sokongan 78% undi Cina di Kampung Baru. Saya pun anggap satu perkara yang sukar saya bayangkan, tapi ianya berlaku. Tapi selepas 2008, keadaan sudah berubah. Oleh kerana ada Pakatan Rakyat masa itu, kemudian Pakatan Harapan kemudiannya, ini yang menyebabkan senario politik berubah. Dan macam-macam tomahan sudah mula. Jadi saya bukan saja bertanding atas nama saya sendiri, tapi national issue lah yang akan jadi penentu sama ada saya dapat undi yang banyak atau kurang. Jadi saya rasa, bagi saya tak kekok. Untuk masyarakat Melayu saya dah biasa. Saya dilahirkan di kampung Melayu
tak ada isu pun. Dan bagi saya ini ada satu perkara yang penghormatan kepada saya untuk mendampingi masyarakat Melayu. Tak ada isu. Jadi 2 kali pilihan raya yang saya masuk tu 2004-2008 kita menang. Undi Melayu, undi Cina, kedua-duanya nampaknya juga menentukan kemenangan besar bagi saya. Dan selepas tu lain pula cerita. Nanti kita boleh bicara lah kenapa. Mungkin kita boleh terus pergi ke sana, Doktor. Apa yang berlaku pada hemat Doktor selepas 2008? Kenapa sokongan golongan kaum Cina kepada Barisan Nasional has never recovered? Okey, kita kena lihat kursi yang ditandingi oleh MCA, 40 kursi, hampir ke semua ditandingi oleh DAP. DAP ni sebenarnya adalah musuh ketat MCA. Kita kena mengakui hakikat ni. Walaupun dikatakan Setiausaha Agungnya kata, saya bukan tak suka BN, saya cuma tak suka MCA. Tetapi, kenapa KJ tak tanya, apa yang MCA ni berdosa sangat? Kepada komuniti Cina, apa yang kita tak buat? Itu saya nanti jawapan tu. Dan mungkin lain kali boleh tanya. Tapi bagi saya, apabila beliau sebut, dia bukan tak suka BN, dia tak suka MCA, bermaksud target dia, kritikan dia adalah terhadap MCA. Maksudnya, saya juga membuat satu andaian bahawa dia memang suka sangat dengan UMNO. Adakah begitu? Tidak. Sejak 2008, saya masih ingat masa KJ naib ketua. Bila KJ masa tu kan, kita dua-dua pemuda, dan kata masa KJ mempertahankan kepentingan Melayu. Saham KJ kata tak mau jual pada Cina. Itu MC kena teruk. Dia kata apa? Dia kata, tengok, kita bersekongkol dengan pemimpin ni. Setiap kritikan terhadap UMNO ni, dia suruh kita jawab. Itu masalah dia. Apabila berdepan dengan PRU, kita tak ada kena je. Iaitu UMNO ni dia tak akan berdepan dengan DAP. Tapi tempiasnya menjadi sasaran kritikan adalah MCA. Saya tak nak sebut yang jauh lah. Saya cuma kata, dia kata kita gagal selama ini. Gagal apa? Patut kita tanya. Kalau kepada komuniti Cina, ada beberapa perkara yang selalu dia sebut. UEC pengiktirafan. Ada pengiktirafan UEC. Dia kata kita tak dapat buat. Macam-macam. Kemudian dia kata kita menang, kita akan teruskan. Jadi apa sudah jadi sekarang? Jadi apabila mereka sebut waktu itu, semua kritikan terhadap kita, kenapa saya jadi Timbalan Menteri tak boleh bantu. Kemudian kita pula dituduh, sistem kota, kenapa hanya 10% untuk untuk kemasukan matrikulasi. Saya kena teruk. Kemudian ketiga dia sebut, kenapa perlu ada lagi status bumi putra non-bumi. Ini semua dalam deklarasi setapak. Dan inilah yang dikatakan Malaysia. Ya, MCA tak dapat buat sebab sejak kemerdekaan kita berunding berbincang. Tapi satu ayat yang paling penting yang digunakan oleh DAP waktu tu, semakin berunding, semakin pada masyarakat Cina. Itu yang kita kena teruk. Sebab tu saya kata, kalau mereka suka dengan UMNO, saya tidak ada masalah. Tapi setiap kali apa yang dia kata ni sebenarnya tak jadi. Dia memang secara sistematik tahun 2008 dia attack kepada pihak UMNO. Dia kata kita ni MCA bersekongkol dengan penyamun, dengan penyangak. Kemudian kata kamu salah masuk parti kerana kamu berkawan dengan UMNO. UMNO ni tak baik. Apabila kita menjawab, sebab kita ni adik-beradik dalam BN. Kita tak boleh kata bezakan UMNO dengan MCA. Kita kena berdepan collective decision. Sebab tu kita dah tak kedengaran apa yang hoi-hoi yahoi ni tak ada lagi. Sebab kita ni dituduh macam-macam, kita gagal dalam soal yang saya sebutkan tadilah. Jadi apabila mereka nak lepaskan geram, akhirnya MCA jadi sasarannya. Saya akan kalau sebelum nak pergi saya nak push sikit doktor dulu, sebab yes kita boleh cakap lama tentang sama ada DAP dah sell out dan sebagainya, tapi tidakkah doktor merasakan MCA itu sendiri ada kekurangan? Ya, saya mengakui. MCA sendiri tak dapat memperjuangkan agenda dan juga kepentingan masyarakat Cina. Saya akan tambah apa yang Syahrir kata dan saya akan buat spesifik so Datuk Seri boleh jawab tuduhan ini terhadap MCA. Ya, satu adalah tuduhan yang disebut oleh Anthony Loke sewaktu beliau datang dan tampil ke KS. Dia pilih DAP, kata dia telah pilih DAP sebab DAP adalah parti untuk underdog.
di masyarakat Cina. MCA ni sejarah dia adalah parti toke. Parti untuk orang kaya. Parti untuk the moneyed class, the rich Chinese, corporate Chinese. Sebab itu dia sebagai semangat social justice, dia pilih DAP. Itu yang pertama. Yang kedua, MCA ni lama kelamaan sudah jadi sida politik. Sida ni yunak lah. Pegawai istana yang dah dikembiri, ya. So sebab tak berani nak cakap terhadap UMNO, tak berani nak memperjuangkan, dan akhirnya menjadi political eunuch. So specifically itu yang disebut oleh Anthony di sini, dan juga persepsi yang dimainkan oleh DAP sewaktu beliau ataupun mereka challenge kedudukan MCA di kalangan masyarakat Cina. Okey. Pertama, saya mengakui bahawa masih ada ruang untuk MCA memperbaiki kedudukan. Sejak 2008, yang salah satu kegagalan yang paling besar ialah kita nak lawan Red Bean Army mereka, memang kita kalah habis. Kerana mereka menggunakan social media dan telah membuat macam-macam cerita, dan waktu tu kita tak membuat respons secara spontan ataupun secara terus. Itu pertama. Kedua, apa yang KJ sebut tadi, ya, kami dianggap subservient kepada UMNO. Okey? Dan kenapa wujudnya perkara sebegitu? Sebab setiap kali kita berunding dengan pihak UMNO, dan apabila kita tidak mencapai sesuatu keputusan yang mereka harapkan, kita dianggap kita gagal dalam tanggungjawab kita terhadap masyarakat. Saya bagi contoh, apabila kita minta scholarship, ya, tahun 2003, zaman Pak Lah, sebenarnya Pak Lah yang start dulu bagi mereka mendapat keputusan baik, walaupun waktu itu mungkin 25%, 30% adalah orang Cina, tapi sebelum tu tidak pernah ada. Sebab tu saya kata, kita tak boleh kata terus kita bagi semua, tak mungkin. Tapi mereka gunakan semua kes-kes aduan ni, kata kita ni gagal, kita sepatutnya secara automatik bagi pada semua. Dan saya nak tanya, dalam kes ni kita tak dengar lagi berseri 2014 kita buat satu sistem baik, whoever you are, I don't care, if you are Chinese, Malay, Indian, you akan dapat bantuan dari kerajaan. Tapi sekarang tak ada lagi. Waktu ni tak jadi isu, tapi waktu itu kita dikatakan gagal setiap kali dalam kritikan dan akhbar kita kena. Jadi saya nak kata, apabila kita berbincang sebagai satu pasukan ataupun sebagai kerajaan yang memerintah waktu itu, kekuatan kita cuma setakat itu. DAP lebih kuat daripada kita. Sebab tu saya kata, waktu itu kita kena melihat realiti. Kita memperjuangkan sebaik mungkin apa yang boleh kita lakukan. Tetapi tidaklah mengikut ekspektasi. Dia boleh buat ekspektasi, kalau capai ini saya akan naikkan ekspektasi itu. Itu yang menyebabkan kita tersepit dalam keadaan itu. Dan kedua, Anthony kata dia pilih parti. Okey, saya menghormati keputusan dia. Itu tak ada isu. Masing-masing dia ada cita-cita. Parti toke. Parti toke. Senang. MCA ni, Tun Tan Cheng Lock adalah tauke. Sebab beliau adalah babah. Dan beliau ini dipilih ataupun diusulkan oleh semua Dewan Perniagaan waktu itu untuk menubuhkan semua parti dan diterajui oleh Tun Tan Cheng Lock. Sebab itu, dari segi kelahirannya tokoh korporat yang mengepalai parti ini. Tapi selepas itu, perjuangannya berasaskan pada kepentingan masyarakat tentang citizenship, kemudian kebajikan, penempatan kepada orang masyarakat Cina, penubuhan kampung-kampung baru, sampai Tun Tan Cheng Lock kena tembak. Ya, pengorbanan yang dibuat oleh pengasas parti kita. Dan saya nak tengok, kita bandingkan. Dulu, kita ini memang diasaskan oleh Dewan Perniagaan Cina waktu itu. Tapi selepas tu, kaum buruh, kemudian penoreh getah, guru, semua telah menyertai. Apakah ini tauke-tauke besar? Tidak. Dan kita tahu, apabila kita jadi menteri, adalah kumpulan daripada perniagaan, Dewan Perniagaan akan cari kita. Sama juga mereka jadi menteri sekarang, mereka juga didampingi oleh kumpulan ni. Adakah disebabkan itu sebagai justifikasi kita parti tauke? Dan apa yang paling penting ialah, saya nak katakan, DAP diasaskan oleh rakyat, kumpulan buruh dan sebagainya. Tapi salah seorang pengasasnya, Dr. Chan Man Hin, kita masih ingat. Ingat lagi tak waktu tu FGV beli Pontian Plantation yang hampir 100 juta ni dibeliki oleh pengasas DAP tau.
Bukankah Chan Man-hin boleh dianggap sebagai tauke? Jadi apabila kamu nak singgah seorang, maka tidak adil untuk parti ini. Kalau mereka gunakan hela ini, saya rasa saya tak boleh terima. Sebab kita bantu golongan yang memang dari miskin di kampung baru, kita bantu mereka. Bukan semua kaya raya dalam masyarakat terpencil, termasuk juga kampung baru. Jadi saya rasa itu satu tuduhan liar yang tidak ada faktanya. Tok Sri, saya nak cuba alih daripada kita punya tit for tat ni. Tapi masih lagi dalam kerangka masalah tanggapan bahawa MCA tidak mewakili suara sebenar masyarakat Cina. Dan tidakkah Datuk Seri mengakui mungkin berdekat-dekat dalam kuasa, sama mungkin seperti UMNO, hilang sikit soal kemampuan MCA untuk menjadi wakil yang ada credibility di kalangan masyarakat Cina? Dan bukan 100% adalah salah DAP semata-mata. Okey, saya secara adilnya, betul dari segi diri kita, parti, mungkin ada yang tidak komit 100%. Mungkin ada pertimbangan lain. Tetapi saya cuma nak kata, kita ini bukan kerana kita tak buat apa-apa. Dan kita buat, tetapi tidak mengikut selera orang lain. Itu penting. Dan saya rasa bukan mudah tau. Apabila saya berunding, dan saya cuma ada 2 kerusi. Apa yang saya boleh dapat runding? Tak banyak. Kenapa setiap kali kita bincang, saya bagi contoh pilihan raya negeri di Sarawak 2011. Saya lihat dengan sendiri. Masa tu DAP pakai apa? Slogan. Kalau rambut putih ni tak turun, okey, rakyat akan makan rumput. Dalam bahasa Cina tau. Sebab tu habis kawasan Cina kalah. Sebab apa? Sentimen waktu itu sangat kuat. Tapi sekarang GPS bersuara oleh kerana mereka mempunyai satu blok ahli parlimen yang cukup besar, kerana juga kepentingan parti dia juga. Sebab DAP duduk sama-sama dengan kabinet. Dia tak berani bersuara. Kita kata kita tak nak berkempen di KKB. Dia sebut perkara yang sama, tapi dia tak kena apa-apa. Tapi kita ni dimaki hamun. Balik kepada apa betul yang Syarul cakap. GPS kata GPS tak kempen, tak kena apa pun. Tapi ya. MCA kena. Sebab kita ada 2 kerusi. Apabila kamu ada 2 kerusi banding dengan 25, kalau kau sebut yang 25 kerusi, mudah dia dibuli lah. Habislah. Itu yang saya kata, kita memang lemah dari segi itu, sokongan daripada masyarakat. Dan kita sekarang bagus juga, biar rakyat masyarakat Cina menilai apa yang mereka pernah ucapkan. Sekarang tak ada halangan lagi, kamu buat. Saya suka kalau dia bagi tempoh yang panjang sedikit untuk mereka mendedahkan sama ada mereka mampu atau tidak. Barulah kamu menilai MCA ni apabila ada 17 kursi, 15 kursi, kita mampu setakat ini. Apabila kamu ada 40 kursi, mampukah kamu buat apa yang kamu janjikan? Saya rasa itu baru kira fair. Scorecard Kasyong terhadap DAP sekarang ni dari segi memperjuangkan segala janji terhadap masyarakat Cina, bagaimana? Maksud scorecard siapa? Scorecard Kasyong bagi kepada DAP sekarang. Okay, 40 kursi. Kekuatan yang agak bagus antara parti yang terbesar dalam gabungan kerajaan. Memang terbesar dalam gabungan kerajaan hari ini. Adakah Kasyong rasa bahawa mereka dapat deliver apa yang selama ini mereka kata nak buat untuk masyarakat Cina? Nombor 1 ada cadangan yang tak masuk akal sampai hari ini pun tak dikatakan apa-apa. Contoh pengiktirafan UEC yang dijanjikan pada tahun 2018. Dia kata tak payah susah-susah. Kita ambil satu mata pelajaran bahasa Melayu di SPM. Ini saya pernah jadi Timbalan Menteri Pendidikan. Itu tak masuk akal kerana di SPM mesti ada 6 mata pelajaran asas, teras. Jadi itu memang tak akan berlaku. Kecuali kita buat satu rombakan dari segi sistem pendidikan kita. Tak mungkin. Dan dulu kata dia akan buat iktiraf terus. Kenapa? Oh, dia sekarang kata tak boleh. Nanti kerajaan kita runtuh. Masa kita berbincang tahun 2010, saya ingat Datuk Seri Najib masa Tan Sri Muhyiddin Timbalan dan juga Menteri Pendidikan. Kita bantu STAM, lulusan STM, Sijil Tinggi Agama Malaysia dengan UEC, tetapi bersertakan kelulusan dalam SPM, kita terima mereka masuk dalam IPGM, Institut Latihan Perguruan. Jadi akhirnya mereka menjadi graduan mengikut sistem kita, tidak ada isu. Kalau kita buat secara ikut dasar, saya rasa tak ada. Apabila kita kata contoh ni, template ni,
Apa saya kena? Saya hampir dikalahkan, saya hanya menang 303 undi. Saya kata tak mungkin sebab tidak mungkin SPM ambil sebagai single subject untuk bahasa Melayu. Ini contoh satu. Kedua, dia sebut pasal apa? Matrikulasi. Saya kalau tak keluarkan keratan akhbar, macam-macam saya kena. Tapi kenapa masih yang sama? Saya bukan kata mempersoalkan ini sebab waktu itu kita dalam ruang rundingan, tak ada keputusan, kita dukung sama-sama. Tapi kali ini, apa yang mereka buat ni, ada tak penambahan? Tidak ada. Dan ini yang masa tu dia dapat undi banyak. Tapi sekarang tak buat apa-apa. Dia kata, tak ada pun peruntukan secara sistematik pada peringkat China. Tapi we started it from 2008, 2008. Dan sepanjang pemerintahan BN, kita bagi pada semua jenis sekolah dengan jelas. Peruntukan. Mereka kata tak ada. Okey, dia kata dia buat betul. Kita buat tak betul. Saya bagi contoh, Datuk Seri Najib pada bajet 2012 dengan 13 bagi 100 juta pada SJKC dan peruntukan pembangunan. Yeah. Dan waktu PH bagi 50 juta, dia kata ini sistematik. Tak aci lah sebab waktu kita buat kamu tak akui sebagai sistem atau pemberian peruntukan secara sistematik. Dan inilah antara 2-3 perkara yang kata kita tak buat. Kemudian kata MCA gagal kerana tak dapat membantu penubuhan SJKC. 2017 kita yang berbincang di kabinet, kita luluskan dan secara berfasah kita buat. Tapi apabila mereka menjadi kerajaan sampai hari ini, tak ada satu permit baru pun. Dan kita tak kisah. Yang penting ialah benarkan kita habiskan semua projek yang tertangguh dulu. Waktu PN, itu saja. Kita bukan mau gaduh. So bila dah mula nampak prestasi sebenar DAP ataupun dah mula nampak bahawa mereka tidak dapat melaksanakan dan menunaikan segala-gala janji yang dibuat sewaktu mereka berada di pihak pembangkang, kenapa sampai hari ini pengundi Cina 95%, ini berdasarkan kepada keputusan pilihan raya negeri tahun lepas, masih lagi bagi sokongan kepada DAP? MCA masih dalam keadaan di mana tidak boleh melepasi 5-10%. Sedangkan Kasyong sendiri terpaksa menang di kawasan Air Hitam. Satu lagi kursi, Jack Seng menang di kawasan majoriti Melayu juga, iaitu di Tanjung Piai. You cannot win in Chinese seats. So what good is MCA? Okay. Bagi saya, yang penting ialah saya dengan Jack Seng, kawasan kita adalah mix. 38% sampai 40%. Kalau kita dapat 5% pengundi Cina, kita kalah teruk. Dan nasib baik kita lebih daripada national average. Itu pertama. Disebabkan to you and kita lama. You and Jack Seng. Jack Seng, ya, betul. Itu setuju. Kedua, dalam PRN, 6 PRN ni kita tidak menyertai PRN ni. Sebab adalah, saya tak nak cerita pasal masa tu macam-macam kita kena bully. Saya tak buat cerita. Tetapi satu naratif yang digunakan oleh DAP ialah, kalau kamu tak mengundi saya, maka datanglah gelombang hijau. Ini yang green wave ni adalah satu perkara yang agak besar. Sekarang mereka pun gunakan perkara yang sama. Tetapi saya fikir balik. Mereka pernah tidur sebantar 3 kali tau. Tapi waktu mereka bersama dengan PAS, tiada ada isu. Dia di PAS ni menjaga kebajikan. PAS ni tak pernah bunuh orang. PAS ni hidup baik. Okey. Apabila berlakunya, kalau mereka bertentangan dari segi kamp politik, sesuatu yang agak dahsyat. Kalau waktu ini kamu tak sokong, seolah-olah green wave akan sampai. Tapi tak ada sebut lagi pasal reformasi. Tidak lagi tengok pasal apa kebajikan perjuangan kamu yang kamu janjikan, sama ada ditunaikan atau tidak. Saya rasa sekarang mungkin dalam keadaan ini rakyat dah biasa dah melihat. Saya baru melihat satu pertandingan final. Adakah masyarakat Cina dapat lebih selepas 2018 atau sebaliknya? Ini pertandingan inter-varsity debate baru ni dalam bahasa Cina. Vast majority penonton tu semua kata mereka mirip kepada, kata kurang, yang kita dapat ni kurang daripada sebelumnya. Bermaksud sentimen masyarakat sudah ada. Tapi apabila sampai nak mengundi tu, mengundi atau tidak, kalau kamu mengundi, silap mengundi terus green wave. Kamu akan memberikan kuasa kepada gelombang hijau ni. Saya rasa ini satu taktik yang digunakan. Dan saya rasa dalam kes ni,
PN sebagai pembangkang pun dia kena tunjuk kalau perbuatan mereka atau kenyataan yang tidak harmonis dikeluarkan, sudah tentunya mereka akan gunakan kesempatan ini. Jadi saya rasa MCA kita tak bertanding. Tapi selepas ni kita akan bagi mereka peluang melihat perbandingan sesama kita dengan dia. Bermaksud DAP dengan MCA. Dan apabila ada sela masa lebih panjang, mereka akan dapat bandingkan. Saya rasa dalam setahun dua tak mungkin kita menang macam dulu. Tak mungkin. Tapi biar mereka rasa dulu satu hari orang dah kata tak kira lah. Kamu tak akan buat reformasi macam Teo Beng Hock. Justice for Beng Hock. Apa berlaku kemarin? Mereka terus dihalau, ditangkap. Dulu saya kena dimacap tau. Depan-depan saya dia kata, ini kerajaan zalim. Teo Beng Hock mati. Dibunuh. Macam kerajaan yang bunuh dia. 2018, Oktober 9 hari bulan, apa Lekis yang cakap? Najib tak bunuh Teo Beng Hock, tapi kerajaan dan diperintahnya memang bertanggungjawab. Tapi sekarang nak jumpa pun tak boleh. Jadi mereka memang frust. Saya bila tengok macam ni, dulu ini kita hilang undi macam-macam, setiap kali bawa gambar dia sekali habis kita. Bila waktu ini kamu berkempen, orang datang, kamu halau, kamu tangkap. Jadi saya rasa tak konsisten. Biarlah rakyat menilai. Ya? Tok Sri, saya tengok UMNO dan kepimpinan UMNO sekarang ni sangat-sangat bertambah akrab dengan DAP. Malah Presiden UMNO pun kata balas budi DAP dan sebagainya. Saya rasa untuk kedua-dua MCA dan DAP berada dalam satu pasukan ni tak sustainable. Dan juga mendengar penjelasan Datuk Seri hari ini, saya ada satu soalan. Kenapa Datuk Seri masih dalam kerajaan? Kenapa masih dalam Barisan Nasional? Okey. Ini ada satu insiden yang berlaku sebaik saja selepas PRU ke-15. Kita sedia maklum, sebelum memilih Perdana Menteri pada 24 bulan, keputusan BN tu didokong oleh MCA. Sebelum dibuat sebarang mesyuarat, kita mendukung keputusan yang dibuat sebelum PRU ke-15. Iaitu tiada Anwar, tiada DAP. Itu yang kami diberitahu dan diluluskan. Dan selepas itu, ada pula mesyuarat yang kita adakan, akhirnya keputusan sampai pada pihak istana lain. Sebab tu kenapa MCA dan 3 parti itu kita kata kita tak bersetuju. Ini bukan keputusan yang dibuat. Akhirnya siapa yang buat keputusan? BN tak pernah bincang lepas tu tau. Terus MKT UMNO, parti kamu lah yang buat keputusan. Saya dah keluar dari tu. Saya dah letak jawatan itu. Keputusan tersebut. Ya. Apabila kita menjunjung titah tuanku, ya, bagi dia tuanku, dia memberi masa kita untuk berunding dan nak kerajaan campuran ini diwujudkan, maka kita tak naklah negara kita 500 hari tak ada kerajaan. So kita mendukung keputusan bersama untuk Perdana Menteri ini dipimpini oleh Datuk Seri Anwar. Itu saja. Dan saya tidak duduk dalam pembuat dasar. Kita bukan lagi ahli dalam kabinet. Malahan di pihak kementerian pun kita tak ada kuasa langsung. Jadi saya gunakan forum yang ada di Dewan Rakyat untuk memberi semak dan imbang. Itu saja peranan saya. Jom, Kasiong, balik kepada peristiwa tadi. Bukankah kita, termasuk saya dan Syariah, sebab kita semua calon Barisan Nasional, kita sign satu perakuan sumpah. You sign it as well kan? Ya. Yang memberi hak kepada pengurusi Barisan Nasional, Datuk Seri Zahid, untuk menentukan apa saja keputusan selepas pilihan raya. Lebih kurang macam tu kan? Lebih kurang macam tu, tapi disusun ayatnya supaya tidak jelas macam tu pada pandangan saya. Ya. So di situ kita dah jual lah kita punya keputusan kepada Zahid. Sepaham saya dia kena ada buat keputusan dalam. Okey, dia macam ni. Saya juga bawa isu ni waktu tu, di mana salah satu perenggan tersebut kita memberi kuasa pada pengurusi BN untuk berunding, berbincang dan mengikut ketetapan Barisan Nasional. Ketetapan Barisan Nasional hanya boleh dibuat oleh Dewan Tertinggi BN. Itu saja. Bermaksud dia bukan secara mutlak kepada seorang. Dan apa yang saya nak sampaikan, ya baguslah kita ada keputusan, kita buat suatu keputusan resolusi. Tapi apabila berlakunya, apa yang disampaikan tak sama, itu yang menyebabkan keadaan kelang kabut untuk beberapa hari. Jadi sebab tu 3 parti rasa terpanggil untuk sampaikan ini yang bukan kita bincang. Dan itu yang saya nak
nak terangkan di sini, jangan ada orang kata kenapa kita ni membelakangi BN. Tak pernah pun. Sebab keputusan yang buat oleh BN, kalau suruh tarik balik, kita tarik balik. Tak ada soal siapa. Sebab tak pernah ada perbincangan. Kita mengikut apa yang telah dipersui. Itu saja. Dan mengenai apa yang kita tanda tangan itu, jelas. Saya pun baca. Saya kata ini memang betul lah. Takkan Dewan Tertinggi tak buat keputusan, itu keputusan daripada Barisan Nasional. Tak betul. Ya. Jadi saya rasa itu satu perkara yang kita dah seal lah. Tak akan cakap lagi pasal apa. Kita dah menjunjung kasih. Itu menjunjung titah. Baik. Okey, kita tolak ke tepi. Saya nak balik kepada soalan Syaril tadi sebab masih belum dapat jawapan penuh daripada Kak Siong. Ini berkenaan dengan masa depan dan relevan MCA. Syaril kata tadi, bila UMNO, terutamanya Presiden UMNO Datuk Seri Zahid dilamun cinta dengan DAP sekarang ni, dia sendiri yang cakap bahawa dia nak buat jajaran ini, dia nak bawa jajaran ini sampai pilihan raya yang akan datang. Dia on record cakap benda tu. Maknanya kerajaan perpaduan, parti-parti yang ada dalam kerajaan perpaduan mengikut pemikiran Zahid akan menjadi gabungan politik untuk bertanding dalam pilihan raya yang akan datang. Bila itu berlaku, sudah pasti akan ada pertembungan antara DAP dan MCA, bukan di pilihan raya tetapi sewaktu pemilihan kerusi pilihan raya, sebab dia tak boleh lawan dah sebab dua-dua adalah part of the same team. Dalam keadaan tersebut, DAP akan masuk rundingan dan kata Anthony akan jumpa dengan Kak Siong dan Anthony akan kata Kak Siong status quo. Maksudnya you hanya bertanding 2 kursi yang you menang saja, kita bertanding 40 kursi ataupun 50 kursi yang dia menang. So maknanya apa yang Syaril kata sebutkan tadi, if you stay dalam equation yang ada sekarang, you are left with 2. You are a minor party. Betul. KJ, memang betul. Bahawa saya baru nak masuk bab ini. Sebab interesting. Apabila berlakunya PRN, dia dah ada satu formula. Siapa menang dia dapat. Status quo. Adakah UMNO sekarang nak bertanding dengan 26 saja dicampur dengan kursi yang boleh dibincang bersama? Adakah itu menjadi BN ni tak akan jadi kerajaan secara solo? Kalau tak tanya mungkin. Saya macam ke arah itu. Yalah, itu pertama. Saya tanyalah. Jadi second fiddle. Kedua, saya pun tergamam juga bila Presiden UMNO sebut kita akan teruskan kerajaan ini sampai PRU 16. Kerana perkara ini tidak pernah dibincangkan di dalam Barisan Nasional. Sejak bila kita ada ketetapan ni? Belum ada. Tak pernah dibincang pun. Jadi untuk bagi saya lah, saya anggap itu sebagai cadangan Presiden UMNO. Dan bagi MCA tak akan. Bagi saya dah tahu. Dan saya masih ingat semasa perbincangan dalaman sebelum kerajaan dibentuk, salah satu argumen yang paling besar ialah UMNO tak hendak bersama dengan PN kerana kursinya semua bertembung dengan PN. Ya. Maka MCA juga setiausaha saya iaitu Datuk Chong sebut kalau macam tu sama juga kita akan bertembung dengan DAP di semua kerusi. Maka MCA dengan MIC hancurlah. Jadi kita kata tak boleh. Kepentingan BN, semangat BN tu kebersamaan. Sebab tu saya kata saya lebih suka semangat tulen yang asli tau Barisan Nasional. Kerana ini adalah semangat musyawarah. Kita bincang. Kita tak boleh buat secara unilateral. Ini yang kebudak. Jadi bagi saya, parti saya akan menentukan macam kita buat. Dan saya dah kata, pertama, parti saya kuatkan. Kedua, saya bagi keutamaan BN first. Apa juga macam saya lihat sekarang, dah macam orang dah pergi peluk pihak yang satu lagi. Bagi saya lihat macam ni, seolah-olah kita utamakan orang lain. Macam jiran. Kita duduk dalam satu keluarga. Jiran kita, dulu yang maki hamun kita, sekarang sudah jadi mengintai. Dan kita dalam satu keluarga ni sebenarnya berbincang. Apa pendirian kita, keluarga kita macam mana. Jadi saya kata, yang ini parti saya, kita akan berbincang bila sampai PRU 16. Kita faham. Kera di hutan, susu, anak kelaparan di rumah. Soalan direct. Kalau Zahid tetap dengan keputusan pendirian UMNO lah untuk bekerjasama dengan PH pada PRU 16, apa keputusan MC? Are you going to walk out of BN? Saya boleh mengatakan secara terus terang kalau sebarang keputusan dibuat secara unilaterally, MCA akan terkecuali. Sebab apa? Saya dah kata dalam mesyuarat agung saya,
Iaitu kita ada 3 pilihan. Pertama, kita menganggap Barisan Nasional yang progresif, kesederhanaan, kita akan teruskan sebagai wadah perjuangan. Kedua, kalaulah sesama kita ada parti komponen dah lari nak memeluk orang lain ke apa, bermaksud MCA akan kekal sebagai parti walaupun ditakdirkan kena berpisah, dah tak boleh buat apa sebab kawan kita sudah tidak setia dengan BN. Right? Cara macam mana kita akan bincang. Kita tak tahu. Ini satu senario yang belum kita ketahui dan kita berani buat keputusan kita akan bertindak sebagai parti politik, tak akan diheret sebegitu saja. Ketiga, kita membuka sama ada kita mula daripada kosong sebagai parti solo, macam mana kita boleh runding. Kita akan cari kawan-kawan, mana tahu KJ ada Syahri Hamdan bermasuk kan. Kita kawan-kawan yang mempunyai pemikiran yang lebih progresif, yang moderate, yang dikendaki oleh rakyat. Saya rasa situasi politik ini dynamics. Kita tak tahu. Tapi setakat ini kesetiaan kita masih pada Barisan Nasional kerana kita yang merupakan pengasas parti ini. Itu saja. Saya nak tanya soalan provokatif juga, Doktor. Mungkin itu yang sebenarnya dikendaki oleh setengah orang dalam UMNO. Untuk MCA yang dilihat lari daripada BN. Sebenarnya mereka tak nak MCA lagi dah, mungkin. Tapi dia tak nak buat keputusan tu, dia nak MCA yang buat. Ada berapa orang tu individu saya tak sebut di sinilah. Memang tak ada. Setiap kali kita sebut DAP, dia pula sibuk-sibuk masuk bantai kita. Kita dah tahu dah. Saya pun rasa sedih. Saya tanya Presiden UMNO, adakah orang ni berucap macam ni, apa pendiriannya? Dia kata jangan layan sebab hanya Presiden saja boleh buat kenyataan bagi parti. Jadi saya anggap ni konco-konco tu tak boleh pakai lah. Dan saya bila buat keputusan dia adalah berdasarkan pada keputusan parti. Jadi dalam soal ini, MCA ini tidak boleh diperkotak-katikkan sebagai bidak-bidak catur mana-mana pihak. Jadi yang saya inginkan ialah kesetiaan kepada parti keramat kita Barisan Nasional. Saya mahukan Barisan Nasional lebih progresif. Jangan pula kita fikir lain-lain. Kita ni tidur satu bantal kemudian kita mimpi lain-lain. Tak nak. Jangan persalahkan kita sebab kamu tidak lagi anggap kita ni penting. Pandangan kita pun kamu tak dengar. Kamu terus buat secara unilaterally, kata saya nak buat itu. Jangan lupa tau, BN ni adalah terdiri daripada berapa komponen, parti komponen. Bukan seorang boleh buat keputusan untuk semua. Masing-masing buat keputusan. Sebab itu dalam BN, mesti ada konsensus. Baru dia anggap keputusan BN. Kita break sekejap sebab dah terlalu panas. Dan kita kembali selepas ini. Miliki rumah kediaman untuk keluarga tersayang menerusi pembiayaan perumahan Co-op Bank Pertama CBP. Nikmati kadar keuntungan yang kompetitif dan patuh syariah dan had pembiayaan sehingga 10 juta ringgit. Nak beli rumah? CBP kan ada. Assalamualaikum, selamat kembali ke episod 101 Keluar Sekejap bersama Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong, dan episod ini dibawa khas oleh Co-op Bank Pertama CBP. KJ, CBP ni dia walaupun bukanlah bank yang paling besar, tapi sebenarnya ada juga cawangan-cawangan fizikal. 35 buah cawangan termasuk outlet di seluruh Malaysia, termasuk Sabah dan Sarawak. Ini sehingga April 2024, CBP turut merancang untuk membuka 2 lagi buah cawangan pada penghujung tahun ini. Ada apa-apa lagi yang KJ nak cakap tentang Co-op Bank punya tawaran? Website yang kemas, Co-op Bank Pertama cbp.com.my, di mana kita boleh melihat produk dan perkhidmatan kewangan berlandaskan syariah. Boleh pergi ke sini dan klik pembiayaan peribadi. Ada pembiayaan peribadi iLestari, Syaril, untuk personal loan sampai 200,000. 200,000 pembiayaan. 2,000 saya pinjam KJ je. Pembiayaan peribadi Al Yasser 400,000. Okey. 400,000 personal loan. Berapa rate dia? Rate dia, kita klik ketahui lebih lanjut. Rate dia okey. Untuk swasta, potongan gaji majikan, kadar keuntungan sebab dia Islamik. Tahun pertama hingga 3 tahun adalah 3.45, tahun keempat hingga tahun ke-10 3.75.
Ya. Agak kompetitif. Tempoh pembiayaan maksimum 10 tahun atau sehingga umur persarahan atau yang mana lebih awal. Okey. Ya, so ini saya difahamkan banyak diberi kepada pekerja-pekerja sektor awam. Ya. Yang mana mereka boleh buat potongan gaji majikan ataupun potongan gaji melalui biro angkasa bagi ahli-ahli koperasi. Ya, so bolehlah melayari cbp.com.my untuk ketahui dengan lebih lanjut Co-op Bank Pertama punya produk-produk pembiayaan, terutamanya pembiayaan peribadi, pembiayaan untuk perumahan Al-Amali dan juga pembiayaan hartanah Ar-Rahah. Okey, kita kembali ke episod yang dibawa khas oleh Co-op Bank Pertama bersama dengan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong. Tadi kita dah cakap politik, kita akan hold sekejap politik dan kita akan kembali pada segmen akhir nanti bincang KKB. Kita nak pergi kepada policy pula sebab saya tertarik Ka Siong sekarang ni menjadi one man opposition sebab opposition agak kurang sikit dan walaupun MCA berada di dalam gabungan kerajaan perpaduan ni, tetapi yang paling lantang cakap soal policy ni semenjak beberapa minggu ataupun bulan adalah Datuk Seri Wee Ka Siong sebagai ahli parlimen biasa daripada Air Hitam yang menggunakan media sosial dengan begitu berkesan sekali. Saya nak tanya sebagai bekas ahli jemaah menteri Ka Siong, apa assessment Ka Siong berkenaan dengan kerajaan madani hari ini? Saya rasa secara saya tidak duduk dalam kerajaan, tapi dari perspektif sebagai ahli parlimen yang pro kerajaan waktu ni, dan saya kata pertama dari segi perancangan ekonomi kita dengar banyak pengumuman tapi pelaksanaan kurang. Ini sesuatu yang tidak baik bagi saya. Apabila dibuat satu pengumuman perlu disusuli dengan tindakan pertama. Kedua, perancangannya kurang rapi dan dari mula mereka tak nak dengar pandangan. Saya bagi contoh macam padu. Cadangan KJ itu betul. Omnibus Act perlu ada. Dan saya pun sebut pada Januari 22 bulan. Saya kata cara kita dua aspek kena tengok. Pertama dari segi security breach. Kedua, macam mana rakyat nak ngisi 39 soalan. Kenapa perlunya jawab soalan begitu sampai orang pun tidak faham. Jadi siapa yang nak verifikasi soalan atau jumlah pinjaman yang kamu ambil. Dan kemudian apabila dijawab oleh menteri, kata saya tak perlu pun, saya dah ada. Apa mesej yang dihantar kepada rakyat? Rakyat kata, apa kau permainkan saya, kamu ada. Okey, ambil lah. Kemudian isu pula lantak lah. Itu yang orang kata, saya akan gunakan segala data yang ada, saya akan guna. Sebab tu saya kata, pertama tak ada Omnibus Act. Itu Akta yang Induk orang, Akta Induk tak ada. Jadi orang nak jawab macam dia tipu pun you tak boleh buat apa. Betul? Jadi saya rasa yang ini dia kena lihat. Kedua, net disposable income. Tak kena lah. Kalau saya berjimat-jimat, saya sewa bilik RM500, dia pakai RM800, maka net disposable income ni orang yang berjimat-jimat dia lebih besar. Takkan you nak menghukum orang ni? Maksudnya orang yang berjimat cermat ni tidak layak untuk tidak dapat layak. subsidi lah sebab dia berjimat cermat. Dan ketiga, kita tengok kalau waktu ini kan, jadi kalau saya nak dapat subsidi kan, tiba-tiba ada pula satu keadaan analogi di mana kamu dapat gaji RM15,000, 8 orang anak, kamu mungkin boleh atau layak mendapat. Sudah tentunya orang fikir sudah ada conclusion apa faedah yang kamu nak buat. Terus terang sajalah kalau kata cut off date cut off kamu atau threshold kamu adalah ini, beritahu. Tak payah dipanggil ahli parlimen. Kita tahu ahli parlimen wakil rakyat 16,000. So kita panggil ahli parlimen, takkan ada anak 8 orang 9 orang. Memang tak mungkin. Dan 15,000 ada threshold. Jadi logiknya dia panggil semua orang isi. Untuk apa? Orang tanya. Jadi yang ini selepas tu Premier Sarawak pun kata mereka tak setuju. Maka perlu ada satu koordinasi yang baik. Dan saya tengok sekarang ni, dalam keadaan kelang kabut ni tinggal 54 hari lagi untuk kita tentukan, sebab mengikut Rafizi 1 Julai akan diperkenalkan residensiasi subsidi. Jadi tidak salah orang meramalkan dalam bulan ni, bulan depan ada suatu tindakan atau pengumuman oleh kerajaan. Jadi saya rasa dalam keadaan ini kerajaan sepatutnya maklumkan lebih awal persediaan. Yang saya khawatir ialah
apabila kita ada penambahan kos. Macam contoh, berita baik kepada pejabat awam untuk kita naikkan gaji mereka. Masa Pak La buat pun bulan 5, tapi 2008 kalah juga. Pasal apa? Kita kena lihat desakan dan juga tekanan dihadapi oleh rakyat. Dalam kes ini, yang saya khawatir ialah apabila kita remove subsidi, akhirnya kesan yang ditanggung oleh rakyat lebih besar daripada kadar kenaikan. Jangan bila sampai bulan 12, mereka rasa apa yang bagi saya tak cukup untuk menanggung kesengsaraan. Contoh, kalau kita naik SST 2%, dan kesannya ialah roti john dari RM7 jadi RM10. Kalau kamu dapat 10 bilion tambahan, bermaksud kesannya 3 kali ganda. Ini yang tak nak. Macam mana kita buat secara elok, soft landing, supaya rakyat tidak sengsara. Bila dah naik, dah tak boleh turun dah. Contoh, diesel. Macam mana nak bagi? Atau minyak, petrol. Terus naik, saya rasa kita sentiasa kata, kerajaan selalu cakap, tak akan kena kepada pihak B40. Tidak. Barang tu akan ditanggung oleh, harga barang akan naik, ditanggung oleh B40. Satu lagi, yang saya rasa kerajaan perlu dengar. ICPT, zaman kita jadi kabinet, setiap kali kalau Taki bawa kita tak setuju, kenaikan 10% pun tak boleh. Ini kenaikan elektrik. Tapi elektrik. Sebab apa? Apabila diterjemahkan, walaupun ICPT naik 5 kali ganda, dia kata tarif tak ubah, tetapi kesannya diterjemahkan kepada kenaikan 40 hingga 45%. Itulah penghulu segala kenaikan itu yang saya cakap banyak kali. Pasal apa? Dia bila daripada 500,000 dia naik sampai 700,000 bil elektrik, semua barang akan naik. Dan ini akan berkesan pada semua. Ini bermula tahun lalu. Jadi ini dah setahun lebih. Dan sebab tu setiap kali ada cukai baru dia akan naik. Rakyat susah. Bazar Ramadan teruk bisnes. Saya dah tengok dah. Jadi saya minta supaya kerajaan boleh tak kita turun ke bawah. Dan menteri bila buat pengumuman tu, biarlah orang dapat rasai. Saya beri contoh. Dulu telur India yang dia nak import. Kenapa saya beriga sangat kata telur ni kamu tak boleh import? Pasal apa? Telur lebih kecil. Di Malaysia grade D ke bawah. Dan kamu kata dalam DOSM, kos untuk mengeluarkan sebiji telur 45 sen. Tapi harga kawalan kamu 41, 43, 45 sen. Orang rugi tak akan dibuat. Tapi dia berhenti. Pengeluaran telur ni 5 bulan baru dapat telur. Dia dah berhenti pengoperasian. Lepas 5 bulan baru dapat. Sebab tu dia ada shortfall. Jadi makanya akhirnya telur India tak jadi lagi lah. Sebab dia berguna di sini boleh jual 90 hari. Itu yang tak patut. Jadi apa kita sebut ada sedikit perubahan. Tapi terlambat dah. Saya rasa antara perkara saya minta supaya kita dengar. Ya, daripada pandangan wakil rakyat ataupun. Dan secara keseluruhannya saya haraplah sektor ekonomi ini patut kita nak rancakkan lagi. Kedua, saya rasa dari segi projek-projek yang diteruskan memberi impak kepada rakyat itu patut kita teruskan. Projek-projek itu tak banyak dekat bawah ni. Itu yang rakyat rasa kenapa kita tak push projek ini untuk kita merancakkan ekonomi kita. Datuk Seri, kritikan Datuk Seri tadi itu mungkin orang akan kata ini mudah dibuat kerana Datuk Seri tak ada dalam kerajaan. Tapi andai kata Datuk Seri ada dalam kerajaan hari ini, Datuk Seri sudah tentu akan setuju bahawa ekonomi Malaysia ni memerlukan tindakan-tindakan dan reformasi struktural yang akan menyebabkan tindakan-tindakan tak popular terpaksa diambil. Ya. Saya yakin Datuk Seri juga setuju bahawa subsidi bil kita terlalu besar. Ya. Saya yakin Datuk Seri juga setuju bahawa kita punya tax base, jumlah kutipan cukai kita agak rendah berbanding dengan negara-negara lain. Ini semua dua contoh benda yang memang perlu ditambah. So kalau Datuk Seri tak menyokong apa yang dibuat oleh kerajaan hari ini, tapi semata-mata hanya untuk menjaga short term saja, apa bezanya Datuk Seri berada dalam keadaan sekarang dengan sebelum ini? Soalan yang sangat baik. Sebab tu saya sentiasa konsisten, kita kena bawa balik GST. Kenapa? Kerana masa saya dengan KJ, semasa pemansuhan GST itu, kita ni dituduh macam-macam. Kita sebut cascading effect. Dua-dua ni. Kita macam kembar sebut ni tak boleh ada cascading effect. Sekarang, kamu terasa. Selepas naik 2%, kamu hanya dapat 3 bilion. Oleh kerana dia tak telus. Dan kedua, black economy kamu tak dapat kawal. Saya bukan saja bagi kritikan. Saya bagi cadangan. Cadangan saya ialah, refund mechanism tu kena bagi. Kalau 14 hari, jangan usik dia punya pusingan modal. Bagi. Kedua, saya boleh panggil
External auditor tengok, kalau kamu lari, saya akan kenakan penalti lebih kuat. Lebih ni. Nak exempted, nak buat exemption, zero rated, teruskan. You nak bagi pada STR, nak tambah macam BRIM dulu, tak apa, tak ada isu. Dan kalau kamu rasa 6% tinggi sangat, boleh 4 dengan 5. Tetapi macam Singapura, dia akan beritahu bila kita akan naik. Maka perancangan boleh dibuat. Apa yang berlaku sekarang ialah dalam buku Tinjauan Fiskal Negara 2024, dinyata dengan jelas muka surat 16-17, semua memihak kepada GST, kata jauh lebih baik dari segi semua aspek berbanding dengan SST. Tapi soalan saya, dia kalau dah baik, kenapa tak pakai? Kalau kamu masukkan teks tu sebagai satu, dijilidkan dalam satu laporan yang dibentangkan di Dewan Rakyat, kamu sepatutnya konsisten ikut apa yang telah ditulis dalam buku. Akhirnya, dia kata, kita pakai SST. Itu yang saya rasa hampa. Bukan soal saya kata, kita maafkan dulu mereka yang nyanyi A, B, C, D, GST. Itu tak apa. Kedua, tak suka nama ni pakai VAT lah, consumption tax lah, madani tax lah. Tak apa. Tapi balik kepada soal pokoknya. Kita, betul, rasionalisasi subsidi ini ada satu perkara yang besar. Kita dulu pun pernah bincang. Tapi kita kena seiring dengan satu sistem pencukaian yang lebih efisien. Apabila kita tarik balik, kita ada mekanisme untuk bagi pada orang miskin macam mana? Kalau kita tidak ada penambahan pendapatan, macam mana kita bantu? Ya? Sebab tu saya kata, tahun 2018 sampai hari ini, setiap tahun kita kehilangan 30 bilion ringgit. Selama 6 tahun, 180 bilion. Kedua, ingat lagi masa subsidi pukal dulu. BN buat setiap minggu kita umum harga petrol minyak, berapa. Kita kena teruk. Bila dia kerja, dia bawa balik pukal ni. Sekarang secara 6 tahun tertunggak sudah hampir 200 juta tau. 180 bilion jumlahnya untuk 6 tahun. Bermaksud kedua-dua ni keputusan dibuat oleh PH 1.0 telah menyebabkan kita terpaksa tanggung 360 bilion. Dan sekarang nak service interest pun tak cukup. Sebab apa? Dulu interest rate 2.55, sekarang 4. Mesti ada satu ajakan paradigma dari segi sistem pencukaian. Jadi sebab tu saya konsisten, saya kata bawa balik GST. Dan ini pun terbukti golongan cerdik pandai dalam treasury pembedaran dah kata GST baik. Kenapa tak bawa balik? Itu saja. Saya rasa saya bukan kata nak menyusahkan mereka. Kalau saya di kabinet pun saya kata bawa balik GST. Kalau tidak, susah. Jangan kerana air muka. Jangan kerana dulu kamu ketawakan. Tak apalah. Kita maafkan. Lupakan peristiwa lama tapi teruskan. Ini demi kebaikan negara dan juga rakyat. Itu pandangan saya. Kak Siong, saya nak beralih ke kementerian lama Datuk Seri, iaitu Kementerian Pengangkutan. Mungkin Datuk Seri ada mengikuti sesi KS bersama dengan saudara Anthony Loke, di mana banyak isu pengangkutan yang kita telah sentuh. Antaranya adalah usaha untuk pertama melihat semula kepada projek-projek yang ikonik seperti HSR dan juga langkah-langkah untuk memperbaiki sistem pengangkutan awam di kawasan-kawasan bandar-bandar besar, termasuklah pengumuman sistem LRT di Pulau Pinang. Apa yang Kak Siong telah pun bermula di Kementerian Pengangkutan, ataupun apa yang nak dibuat yang tak sempat dibuat, yang masih belum lagi dibuat oleh Anthony Loke? Okey. Saya rasa apabila saya memegang jawatan Menteri Pengangkutan, 2 perkara asas atau projek penting yang saya teruskan. Pertama ialah RTS. Masa itu terpaksa kita menyeberang ke Tambak Johor dan semasa COVID kita tanda tangani sebab kami diberi waktu sampai 30 hari bulan Julai 2020 untuk memutamat. Kalau tidak, kita kena bayar pampasan. RTS ni untuk pendengar adalah sistem kereta api antara MRT antara Singapura dengan JB. JB. Itu sangat baik kerana membawa 10,000 penumpang 1 jam ke Johor Bahru dan sebaliknya daripada sini ke Singapura. Dan itu sangat baik. Waktu tu belum ada dimuktamadkan dan kita muktamadkan sekarang dalam peringkat perbezaan lebih daripada 60%. Bagus. Itu diteruskan. Kedua, satu perusahaan yang dibuat ialah ECRL. Ketiga itu
PH 1.0 dia nak pergi ke bahagian selatan. Apabila saya sebagai seorang technical man, saya lihat kenapa perlu kereta api ni turun sampai kena tukar loko, tukar kepala di Jenjarum. Saya kata tak kena. Kedua, saya lihat aktiviti ekonomi di selatan banding dengan serendah kawasan di kawasan-kawasan sebelah sana, Kapar dan sebagainya, dia lebih rancak. Sudah tentunya kalau kita lihat 70% adalah berpadu kepada kargo demand dan 30% adalah penumpang. Maka perlu ada aktiviti perindustrian. Maka terpaksa saya melalui proses 37 kali perbincangan dengan pihak MB Selangor, 17 agensi persekutuan dan 12 agensi negeri untuk kita muktamad. Mula-mula tak terima. Akhirnya demi kebaikan bersama mereka terima. Saya ucapkan terima kasihlah. Itu satu yang kita lakukan demi kebaikan rakyat. Dan kemudian kalau kita ada duit lagi, kita boleh sambung di kawasan-kawasan lain. Tapi untuk memperlengkapkan ECRF ni, kerana kita ada pelabuhan Westport dengan Kuantan Port dengan Northport. Saya buat land bridge terus. Bermaksud dia tak payah, dia tolak ke sana, tak payah lalu Singapura dan sebagainya. Ini memang baik. So, dua perkara yang saya sempat tamatkan dan berjalan dan dengan kos yang telah dipersetujui. Itu tak ada isu. Tapi cuma MRT 3 kita tak sempat. Dikatakan dia tak cukup dana. Okey. Tak apa, terpulang pada kereta. Tetapi bagi saya ini perlu dilakukan. Kalau tidak dilakukan sekarang, dia akan merugikan negara kerana setiap tahun kita tak macam Singapura. Pengambilan balik tanah ikut harga pasaran 1971. Kita ni mengikut harga pasaran. Jadi tak mungkin kita nak melengkapkan sistem pengangkutan. Ini MRT 3 ni 51 km sangat penting untuk Greater KL. Ya? Dan satu lagi saya rasa projek itu HSR. Tapi saya cuba memberi sedikit pandangan. Kekhawatiran saya apabila pengumuman dibuat oleh Menteri Pengangkutan yang mengatakan dia adalah purely private initiative. Bermaksud pendanaan oleh pihak swasta. Saya kata untuk projek yang sebesar ini, kalau tidak ada komitmen kerajaan dari segi dana, susah. Ini bukan satu perkara yang boleh kita kata main-main. Sebab apa? Sektor swasta, objektif pertama ialah untung. Kedua, untung lebih sikit. Ketiga, untung maksimal. Dan sudah tentunya kalau kerajaan tak bagi komitmen, dia akan gunakan segala kos yang dibayar untuk capex. Capex ni terlalu besar. Even Singapore dalam kes di pengangkutan awam, dia kutip banyak tambang ni, tapi cuma sekadar tak sampai 50% daripada kos pengoperasian. Jadi kos untuk capex ni tak mungkin kita dapat cover balik. Jadi maksud dalam kes ini sekiranya bergantung sepenuhnya pada swasta untuk majukan HSR, kosnya, tambangnya menjadi terlalu besar. Jadi secara kalau untuk melihat perancangan dalam sistem pengangkutan, apa yang negara akan terima ialah apabila ada satu sistem pengangkutan yang efisien, maka perjalanan antara satu tempat ke satu tempat dapat dipendekkan. Ini akan memberi penjanaan ekonomi yang lebih besar dan memberi benefit kepada negara. Itu yang penting. Ya? Mungkin untuk HSR Datuk Seri, apakah cadangan spesifik Datuk Seri? Adakah pendanaan itu perlu membabitkan kerajaan ataupun dari segi mungkin tanah yang diberikan pada harga yang lebih rendah daripada biasa? Tapi susah. Sebab apa? Kalau kita dah tentukan 6 tempat untuk buat stesen, kecualilah kamu bagi pada syarikat tu 1,000 ekar dekat stesen untuk dibangunkan untuk memberi dana kepada syarikat ni commercial untuk development. Dia kalau tak ada ini dia tak boleh. Sebab orang lain yang akan mendapat kebaikan. Nikmat tu tak dirasai oleh pemaju itu. Sebab tu saya kata bila negara tak terlibat dalam pendanaan ini susah. Sebab capex tu terlalu besar. Jadi saya rasa dalam kes ni kalau kata kita nak sekadar untuk break even untuk pengoperasian, kos pengoperasian, itu pun bukan mudah. Sebab negara lain mungkin 25%, ada 40% dari segi collection. Tak dapat menampung sepenuhnya. Tapi akhirnya untuk negara, sebab apabila setiap perniagaan tu kalau dia dapat untung, akhirnya 24% tu kerajaan ambil. Itu kerajaan sebagai pemegang saham yang terbesar lah. Kasiong,
beralih sikit dan pergi kepada dua perkara yang disebut dalam segmen pertama, iaitu kepakaran Kah Siong dalam traffic management, dan yang kedua semangat persaingan Kah Siong dengan Singapura. Antara lain buat keputusan untuk menjadi engineer sebab nampak engineer kat Singapura pandang rendah kepada Malaysia pada waktu itu. Dan pengalaman sebagai Menteri Pengangkutan, adakah Kah Siong setuju bahawa dalam perancangan pengangkutan kita di Malaysia ni, kita tak sangat mengambil kira satu pendekatan yang holistik? Bila Kementerian Pengangkutan, dia tengok kepada pengangkutan saja. Dia tak tengok kepada segala integrated cara macam mana kita nak pergi daripada satu tempat ke satu tempat. Saya ambil contoh Singapura. Singapura dia melihat pengangkutan dan dia juga jadikan Singapura sebagai walkable city, sebagai sebuah negara ataupun sebuah bandar yang boleh naik basikal, ada bicycle track yang boleh pergi ke seluruh kawasan di Pulau Singapura. Tetapi di sini macam ada silo. Kementerian Pengangkutan melihat kepada jentera pengangkutan saja dan juga jalan, udara dan air, dan PBT macam tak bincang. Sebab itu kita akhirnya tidak ada walkable Kuala Lumpur. Nak pergi daripada satu tempat ke satu tempat, paling susah paling senang kena ambil Grab. Sebab tak fikir soal pedestrian. Memang betul. Tapi secara saya nak beritahu, tahun 2018 ada sedikit pembaikan apabila kerajaan diambil alih oleh PH, di mana rail tu sebenarnya dulu tidak masuk dalam Kementerian Pengangkutan. Akhirnya telah dimasukkan dalam Kementerian Pengangkutan untuk melengkapkan sistem tu. Tetapi ada kekurangan juga. Saya beri contoh. Jalan di Malaysia ni dia ada banyak jenis. PBT pun jaga jalan, JKR pun jaga jalan, kemudian kita JKR, dan masing-masing dia ada bidang kuasa yang berlainan, dan pejabat DO jaga jalan kampung. Apabila dia wujud di tengah-tengah no man land, itu yang ada isu. Contoh koordinasi. Kedua, kalau kita lihat sistem pengangkutan yang besar seperti LRT, MRT, memang berlaku pada tahun 90-an semasa pembinaan. Connectivity tu kita tengok tiba-tiba kita kena turun tangga, kemudian menyeberang pergi tempat lain. Itu sepatutnya tak berlaku. Seamless connection tidak ada, ya. Dan saya rasa perlu ada koordinasi. Di Malaysia perlu ada satu pihak berkuasa yang menjaga kesemua ni. Dan sudah tentunya kita melihat DBKL pengangkutan, iaitu APAD, agensi pengangkutan awam darat. Dulu SPAT. Kita ada SPAT dulu. Sekarang JKR. Kemudian kita kena dari segi monitoring siapa yang masuk. Kalau PBT ni, kalau di luar KL, siapa yang jaga? Dia bukan saja duduk dalam KL saja. Bila dia keluar tu, siapa nak buat continuity, siapa yang akan pastikan dia dapat perkara yang dapat disambungkan dengan cara yang sama. Jadi saya rasa kesemua ni kena lihat, dan yang penting ialah saya rasa koordinasi kementerian ini. Susah kalau kepala dengan kepala ni dia ni tak setuju, akan jadi isu. Jadi mungkin ini satu cadangan kepada kerajaan, perlu satu agensi atau pihak berkuasa yang lebih efisien untuk membicarakan pelaksanaan projek-projek seperti ini. Pengambilan balik tanah pun sama di bawah satu. Macam cross border agency. Dulu tak ada, dia masing-masing. Sekarang digabungkan sebagai satu. Ada pengangkutan lagi? Bukan pengangkutan. Saya ada satu lagi last pengangkutan. Nak minta kepakaran sekali lagi sebagai traffic management expert. Ini berkenaan dengan tempat yang Kah Siong bermula berpolitik. Johor Bahru. Johor Bahru tempat yang sangat sesak. Dan mungkin akan jadi lebih sesak dengan pembangunan yang dahsyat, yang hebat yang kita akan melihat selepas Special Economic Zone. Is the answer BRT, MRT, LRT? Apa jawapan dia untuk Johor Bahru? Menjelang 2027 apabila bermulanya RTS, Johor Bahru mesti dihubungkan sama ada melalui ART yang macam di Kuching, autonomous, ataupun kita gunakan sistem pengangkutan yang lebih efisien. Kalau mungkin LRT itu besar sangat kos, tapi mesti ada perancangan dari segi secara berfasa kita buat dari mana ke mana. Sebab apa? Johor Bahru ni dia lain sikit. Bila orang daripada Singapura datang, sudah tentunya dia tertumpu kepada kawasan bandar yang sedia ada. Bukit Jaga sebagai satu kompleks immigration, di mana pegawai immigration Singapura ditempatkan di situ.
Bermaksud dari situlah bagaimana kita nak buat traffic dispersion. Ini yang paling penting. Sebab apa? Kalau kita tak ada satu interchange yang cukup besar, dia akan berterabur. Ini saya rasa kerajaan kena betulkan. Saya rasa mungkin kerajaan negeri Johor ada cadangan ni. Sebab LRT, ART mesti ada. Sebab dia jauh. Kawasan pedalam, kawasan perumahan ni, Johor Jaya mungkin 12 sampai 15 km. Pergi ke Skudai ada satu jarak yang besar. Dia ni dulu landasan kereta api memisahkan dua. Jadi dia kena buat secara macam ni, barulah kita dapat hubungkan supaya keseluruhan tu dapat dihubungi dengan sistem rail. Saya rasa sampai masanya untuk Johor. Johor sebagai metropolitan, apabila apatah lagi kita SEZ, mesti ada ini. Dan apabila dia dah sampai MRT dan dah sampai ke Bukit Syaga, iaitu melalui RTS, lepas tu ke mana mereka nak pergi? Bagaimana nak dihubungkan? Saya rasa perlu ada satu perancangan rapi. ART, LRT mungkin. Terus Sri, nak beralih daripada pengangkutan, tapi satu dua soalan tentang dasar dan pengalaman Datuk Sri sebagai anggota pentadbiran dan juga kepimpinan kanan sebuah parti. Pendidikan, macam Datuk Sri katakan tadi, satu perkara yang mustahak bagi masyarakat Cina tapi seluruh rakyat Malaysia. Bagaimana Datuk Sri melihat dua perkara? Satu, dari segi kelangsungan sekolah vernacular, pendidikan vernacular yang sudah tentu sensitif tetapi memang selalu dibangkitkan. Bagaimana nak memastikan pendidikan vernacular itu boleh menyumbang kepada perpaduan? Satu. Dan kedua ialah apa aspirasi Datuk Sri, your dream pendidikan Malaysia ni supaya dapat mewujudkan kualiti modal insan yang penting untuk 10-20 tahun yang mendatang. Okey. Saya melihat pertama isu tentang sekolah vernacular. Saya adalah produk SJKC. Ramai yang menganggap ni saya dari sekolah kebangsaan. Tidak. Saya ni kebetulan daripada SJKC. Saya rasa banyak ruang untuk kita memperbaiki dari segi kualiti produk SJKC. Kalau kita bandingkan zaman saya dengan zaman sekarang, okey, macam ni lah saya dah sebut. Kalau zaman bapa saya, mungkin bahasa Malaysia dia tak baik. Masih ada pelat dan sebagainya. Tapi kalau generasi muda ni, oleh kerana waktu pembelajaran BM dia dah kuat. Okey, saya rasa dari segi nak menguasai bahasa tidak menjadi isu. Tetapi ia bukan sekadar untuk mempelajari bahasa. Penghayatan terhadap budaya orang lain dan bagaimana kita dapat mengaturkan sesuatu, pendedahan kepada mereka. Contoh, kalau Pak La dulu utarakan tentang remote. Rancangan integrasi murid untuk perpaduan. Itu sangat baik. Tetapi kenapa dia tidak dapat diteruskan? Ya. Kerana daripada 5.5 juta pelajar, peruntukan yang diberikan oleh pembendaran cuma 5 juta. RM1 seorang pun tak sampai. Dia susah. Dia buat secara terpilih. Ini tak kena. So, dia di bawah kerangkanya banyak. Aktiviti, co-curriculum dapat bersama. Saya tahu remote ni apa. Dia bercampur. Lebih kurang macam ni lah untuk pendengar dan penonton. Kalau di satu kawasan tu ada sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina ataupun Tamil, dia akan buat koko sekali lah. Kan? That's more or less it lah. Dia buat jamboree sama-sama. Ini yang kita dapat hidup sama, main sama-sama. Saya rasa itu patut dihidupkan. Ini satu idea yang sangat bagus, yang saya rasa sayanglah kerana disebabkan peruntukan kita terus. Kerangka sudah ada. Pertama. Kedua, ada lagi cost efektif daripada sekolah wawasan. Lebih cost efektif. Sekolah wawasan mungkin Cina 2,000, ke Melayu 200, India 15. Jadi macam mana nak interaksi? Tak boleh juga. Itu jadi masalah. Tapi kita tahu remote ni dia boleh kerana kerangka sudah ada. Dan kedua, pasal ekspektasi saya ataupun apa yang saya lihat untuk tempoh 15-20 tahun. Kualiti pendidikan. Kalau you tanya saya, orang Cina sekarang nak hantar anak kita ke SJKC ke? Kalau mereka yang dari golongan berada ataupun middle class, pertama mereka nak hantar international school. Sebab apa? Penguasaan ilmu. Sebab tu saya tengok sekarang di kawasan-kawasan bandar, keperluan untuk sekolah swasta semakin meningkat. Itu satu perkara yang kita lihat. Kedua, dulu sekolah kawalan, sekolah yang cukup macam St. John, VI dan sebagainya kan. Sekolah premier. Memang kita lihat sekolah premier, etosnya saya nak pergi. Tapi sekarang orang dah jarang sebut ni.
Kalau dia tanya orang Cina, kalau dia dapat masuk sekolah tu, dia nak pergi. Tapi bila dia tak dapat pergi sekolah menengah biasa, dia kata, oh macam ni saya ada sedikit kekurangan. Maka kalau kita sebut macam tu, baru dia buat pilihan yang lain. Sebab tu saya kata, dalam kes ni, sistem pendidikan kita perlu dirombak. Contoh, sekarang ini zaman IT. Kita lihat AI. Apa yang menjadi masalah besar kita ialah penilaian PISA. Kita tak boleh memandang remeh perkara ini. Saya dah kata, saya di Dewan Rakyat saya berkata, PISA ni patut kita ada komiti. Bawa pihak luar untuk masuk sama-sama melihat. Kalau kita banding matematik kita, banding dengan negara jiran, jauh. Dan kita tahu kalau kita belajar di Cambridge dan sebagainya, yang handal-handal ni, bila sampai Malaysia ni, kita belum cukup handal lagi. Bermaksud, kita kena latih. Cara kita, pedagogi kita, apa yang kita lakukan untuk menarik minat mereka. Ini tak apa. STEM ni, mana ada silibus STEM untuk sekolah rendah? Tak ada. Kena mula. Kalau kita tak mula dari sini, kita main Lego lah. Itu contoh, kononnya itu dapat naik minat. Itu mungkin satu cara, tapi ini tidak saintifik. Bukan saja kita perlu ada satu silibus. Okey, tahun ni saya nak ajar apa? Tahun 2 ni apa ilmu yang perlu dicapai oleh pelajar tersebut. Saya rasa ini kena. Kemudian prestasi kalau kata. Saya rasa dalam kes ini, PISA, penguasaan bahasa, tak faham soalan, berumur 15, apabila diberi ujian, mereka tak dapat menjawab dengan baik. Ini kesemua adalah rintangan besar. Saya rasa Kementerian Pendidikan yang pernah saya berkhidmat selama 5 tahun, banyak perkara yang perlu kita lakukan dari segi itu. Dan kualiti pendidikan kita dari peringkat universiti, itu perlu kita rapatkan jurang dengan negara lain. Ini saya rasa kena terimalah. Kita terlalu membelanjakan cost of repair. Setiap kali tak boleh menganggur kita belanjakan ni untuk latihan siswaza. Ini tak kena. Patut ada cara yang lain. Anyway, okay. Saya rasa dari segi segmen policy ni, ada lagi? No, ada tapi tak apalah. Kita terus ke segmen panas sebab dah lanjut. Agak panjang dah. Ya, okay. Kita break seketika dan kembali selepas ini. Sertai kempen Hello CBP 2024 dan berpeluang membawa pulang Proton S70 dan pelbagai hadiah menarik berjumlah lebih 1.5 juta ringgit. Kunjungi cawangan CBP berhampiran anda atau layari www.cbp.com.my. Hello, CBP kan ada. Selamat kembali ke episod 101 KS bersama dengan Datuk Seri Dr. Wika Siong. Episod yang dibawa khas kepada anda oleh Co-op Bank pertama, iaitu CBP, yang mana melihat kepada perkhidmatan yang disediakan oleh mereka sangat-sangat kompetitif, sangat-sangat bagus, dengan pinjaman perumahan komersial, pembiayaan tanah, pinjaman personal loan dengan financing rate ataupun kadar yang sangat-sangat kompetitif. Sila melayari laman web cbp.com.my. Episod ini dibawa khas oleh Co-op Bank pertama. Datuk Seri, kita dah bincang hampir 2 jam. Kita nak selesai dengan topik politik semulalah sebab isu ni panas. Semalam saya ada jumpa seorang tokoh pemimpin daripada Perikatan Nasional. Ini bukan di Kuala Kubu Baru tetapi di sebuah majlis Aidilfitri. Dan beliau telah berbisik kepada saya bahawa di KKB penyokong MCA memberi sokongan kepada Perikatan Nasional. Adakah ini benar? Sebab Datuk Seri buat keputusan MCA tidak akan kempen, antara lain sebab yang diberi oleh Kasiong adalah kerana DAP baru saja keluar kenyataan yang cukup pedas di sofa yang sama, yang menyatakan bahawa Setiausaha Agong DAP tak suka kepada BN, sedangkan patut dia menghormati suasana setia kawan dalam kerajaan perpaduan ni, tapi direct dia tembak. So Datuk Seri pun buat keputusan MCA tak akan hadir. Tapi adakah sampai tahap di mana penyokong MCA di KKB, berapa ramai ada saya tak pasti, akan mengundi Perikatan Nasional? Okey, kita telah membuat satu kenyataan rasmi kepada semua ahli, kepada masyarakat umum, bahawa kita tidak akan terlibat dalam kempen ini.
Dan kita tak pernah sebut jangan keluar mengundi. Kerana kita tahu ini hak mengundi ini masing-masing sebagai pengundi dia ada tanggungjawab. Ya, kami tak pernah buat arahan untuk mereka tidak mengundi. Apabila pihak lawan melihat apabila MCA telah membuat kenyataan sebegitu dan ditambah dengan serangan bertubi-tubi beberapa hari seolah-olah MCA ada calon bertanding di situ. Sebab tu ada peguam sebagai seorang kolumnis kata, apa kena dengan DAP ni tiap hari bantai MCA, bukan MCA bertanding. Kamu attack lah PN. DAP dalam kempen KKB ni menyerang MCA. Betul. Dia sebutlah macam kita tak nak tolong dia lah, kecil hati lah, ada tak ada MCA lah, tak apalah. Dia kata dia kena fikir kalau tidak kamu keluar Barisan Nasional lah, macam-macam lah. Tapi orang cakap, kamu duduk dalam satu kerajaan yang sama. MCA dah kata dia tak akan membalas budi kerana kamu mencaci parti dia, itu sajalah. Jadi kenapa perlu diserang MCA secara bertubi-tubi? Maka saya rasa mungkin ada pihak PN ni mengambil kesempatan, mungkin ada. Tapi saya tidak menolak kemungkinan apabila kamu serang lagi MCA, mereka yang setia kepada parti kata apa ni parti. Sama ada mereka nak sokong kamu itu memang hak dia lah. Kalau dalam kes ni saya tak pasti dia sokong siapa. Dia ada 4 pilihan. Maka apabila kita tak ada sekatan, tak ada larangan, bermaksud dia boleh pilih lah sesiapa saja. Jadi kalau dalam kes ni 2 individu ataupun bebas tidak berkempen secara rancak, mungkin hanya nampak 2 lah. So dalam kes ni kita tak campur, kita tak sabotaj, terpulang kepada ahli. Saya terus terang sebab apa? Sorry Kasiong, Presiden MCA sebahagian daripada kerajaan perpaduan sekarang ni secara rasmi pendirian yang diulang hari ni dikeluar sekejap, Presiden MCA kata terpulang kepada anda. Saya kata saya menghormati hak memilih anda. Saya suruh kamu menggalas tanggungjawab sebagai pengundi untuk mengundi. Itu pendirian saya. Dan kalau mengikut prinsip parti, oleh kerana parti kami dimaki hamun, terpulang pada kamu. Kamu rasa apa hujah yang digunakan oleh pihak DAP meyakinkan kamu? Kamu boleh buat apa yang patut. Bagi saya, tak macam kalau saya berkempen untuk calon kerajaan, bermaksud saya rasa terpanggil dan kamu kena sokong. Sekarang ini kita tak berkempen. Kalau saya suruh mereka sokong parti ini parti itu, sudah kira saya berkempen. Saya langsung tidak ada. Sama ada KJ dah agak ini arahan ke apa, saya kata nombor 1 kita tak sabotaj. Kedua, ini terpulang pada ahli untuk memilih. Bagi saya mendengar penjelasan Datuk Sri tidak endorse sesiapa tetapi hampir-hampir endorse seseorang. Sekarang ada 4 tau. 4 Kasiong, ada yang akan kata cara Presiden MCA itu menghampiri sabotaj sebab tak direct minta supaya pengundi di sana sokong calon daripada DAP. DAP dah kata tak perlu MCA. So, bila kamu sebut macam tu, saya takkanlah nak kau tahu, saya datang. So, kena kenang jasa PH. Kenang jasa apa? Kenang jasa pasal dia maki hamun kita. Kan kamu kata MCA ni tak guna, tak ada apa-apa, tidak memperjuangkan kepentingan masyarakat Cina. Jadi sekarang kamu ada muka lagi nak minta kita tolong. Sorry lah. Saya bukan berpura-pura, saya tak bermuka-muka, saya pegang pada prinsip. Saya rasa apa yang saya lakukan ini demi dignity atau maruah parti saya. Itu saja. Tetap yang sama. Tok Sri, jelas. Saya nak ulang balik apa yang kita cakap setengah jam tadi sebab saya rasa kita tak habis lagi topik itu. Sampai bila MCA nak macam ni? Di mana presidennya kena datang memberi hint dan sebagainya. Why don't you just buat satu keputusan yang jitu, yang mutlak? Tujuan saya datang kemari bukan untuk memberi hint kepada sesiapa. Dari sanubari saya, itu yang saya bincang dengan Biro Politik saya, itu keputusan, nota. Tak ada lebih daripada itu. Jangan kita buat imajinasi. Kalau mereka nak sokong, contohnya calon DAP, kerana diyakini dengan hujah-hujah. Saya rasa kalau kamu nak menang, saya tak tolak, kamu boleh jumpalah ahli MCA, tak ada isu. Saya tak kata kamu akan dikenakan tindakan disiplin, tak ada. Kalau saya buat satu kenyataan, kalau kamu bersama dengan mereka, kamu akan dihukum, itu lain. Tapi saya kata, terbukalah. Saya gentleman, saya tak nak buat belakang-belakang, terus terang. Saya kata, ini yang patut kita buat. Mungkin
mereka yang terlalu kata orang gairah nak memenangkan suatu parti itu, mereka anggap kita ni patut bantu dia, patut kita membalas budi. Bagi saya, soal balas budi, memujuk, merajuk itu tak wujud. Kak nak tanya, apa bacaan Datuk Seri berkenaan dengan the Chinese ground today? Adakah bacaan your read of the Chinese ground ataupun sokongan pengundi Cina hari ni masih lagi totok akan bagi kepada PH, walau apa kemungkinan 95% tutup mata akan undi PH, ataupun kita dah sampai inflection point, satu keadaan di mana mungkin mereka tak boleh nak bagi kepada PN, macam Kasiong kata tadi, tak ada pilihan hari ni sebab nampak green wave, tetapi dia akan hold undi dia. Sebab pernah berlaku. Maknanya peratusan yang keluar ni akan menurun. Ada so-called silent protest. Kalau ditanyalah, melihat situasi yang berlaku di KKB ni, nampaknya mereka dah berani tanya soalan. Dia tak macam dulu. Dulu dia terima bulat-bulat. Dan walaupun saya lihat kempen itu agak rancak oleh DAP dan menggunakan taktik yang digunakan selama ini, iaitu menyebut tentang green wave, saya rasa ramai akan menggunakan andaian ini. Dia kata, saya menitis air mata pun saya bagi pada DAP sebab saya tak nak green wave. Itu ada. Memang ada. Kedua, ada kemungkinan juga disebabkan mereka hampa sangat dengan beberapa prestasi sejak kebelakangan ni, dia mungkin tak mau pergi undi. Dulu gairah sangat nak bagi sokongan mereka. Kali ni mungkin tidak sama dengan itu. Jadi ini bergantung kepada peratusan mengundi. Kalau masyarakat Cina, dia keluar beramai-ramai balik daripada tempat lain, dia nak bagi sokongan pada DAP, saya rasa kali ini dia tidak sehebat dulu. Saya mengaku. Tetapi saya rasa cara mereka berkempen untuk 3 hari ini sangat penting. Sudah tentunya mereka akan gunakan cara menyemarakkan semangat demi negara kita yang majmuk, berbanding dengan parti itu dikatakan kadang-kadang melakukan kesilapan juga, beberapa perkara yang tak patut sentuh. Contoh, kalau you tanya saya, calon ni apabila tak sebut dia datang daripada SJKC, bukan bermakna dia ni dikecam oleh pihak pembangkang. Bagi saya, dia tak letak tu ataupun dia tak nak orang tahu ni, dia bukan calon tempatan. Tapi apabila ditanya pula mereka pihak PN pula buat soalan macam-macam, ini yang orang Cina pun tak boleh. You buat macam ni seolah-olah kamu ni anti sekolah vernacular. Dia perlu ada keseimbangan. Tak boleh you buat jelas macam tu. Ketiga, saya lihat media. Dalam media, hanya seorang saja calon yang biasa dia dapat liputan meluas. Kalau kamu baca surat khabar 2 minggu, rasa-rasa kamu terpengaruh atau tidak? Sebab tu saya kata, masyarakat Cina disebabkan pendedahan kepada maklumat ini, saya rasa mungkin PN belum melakukan sesuatu yang cukup. Dan belum dapat dilihat mereka ini juga akan menjaga masyarakat majmuk. Ini secara adil saya cakap. Perlu ada kumpulan yang memberi janji ataupun memberi komitmen bahawa mereka ini tidaklah seperti mana yang didakwa. Ini yang tak ada. Jadi akhirnya siapa akan memilih siapa, itu akan melihat the likability before they cast the vote. Ini yang merupakan sentimen terakhir. 2-3 hari ini hebatlah. Datuk Seri bagi gambaran tadi bahawa sokongan masyarakat Cina terhadap Pakatan Harapan dan DAP mungkin sekarang ni teruji sedikit berbanding dengan dahulu. Tapi Datuk Seri juga mengatakan mereka tiada alternatif. Selagi MCA berada satu kapal dengan PH dan DAP, alternatif itu tidak akan wujud. Macam mana Datuk Seri nak menggambarkan MCA boleh jadi alternatif kepada undi masyarakat ini? Okey. Kalau UMNO ni sebagai parti peneraju dalam PN, dia fikirkan kemenangan tu sepatutnya 3 parti menang sama-sama baru boleh. Bermaksud apabila kamu menjadi kerajaan dengan partner yang ada sekarang, adakah dia akan membawa parti ni ke arah yang lebih jauh? Contohnya,
kalau UMNO kalah dalam PRU 16, kamu ingat parti DAP ni akan memuja mereka atau tidak? Sama kalau kita dapat dua kerusi, dia tak pandang pun. Bila kamu ada kerusi, pernah kamu maki hamun parti seperti GPS, PBB pun kamu akan tunduklah. Sebab itu saya kata, kita kena melihat jauh. Sama ada apa yang dicaturkan oleh pihak atasan, akar umbi itu terima atau tidak. Ini satu ujian yang cukup kita sama-sama menantilah keputusan dia. Yang saya khawatir, undi Melayu lebih kepada pihak PN berdasarkan rekod. Kalau kita lihat dulu, undi PN di kawasan ini ialah sudah 70%. Muda 5%, 75%. Sudah tentunya 75% and above. Ya? Kalau kecuali lah kali ini DAP dapat menarik sokongan daripada Melayu. Dan sama juga sokongan pada China disebabkan takut dengan green wave ni, dan ada yang tak mengundi. Tapi kalaulah ada perbezaan ketara antara turnout rate untuk masyarakat China, pengundi China dengan Melayu, maka significant weightage ni, yang ni akan menentukan kalau Melayu ramai, China kurang, walaupun kamu dapat 80 ke 90 ke, berbanding dengan pengundi Melayu, ini akan memberi perbezaan yang agak ketara. Jadi saya rasa bergantunglah keadaan. Saya rasa kita dah sampai penghujung. Saya ada last question kepada Kak Siong, dan soalan ni soalan yang lebih umum, yang lebih philosophical, melihat kepada masa depan MCA. Masih lagi masa depan MCA seperti mana yang Syaril tanyakan tadi. Dalam hidup ni Kak Siong, kita kena berhati-hati. Kalau tidak, kita akan jadi benda yang kita benci. So, DAP pada tanggapan setengah orang, macam Syaril, sudah menjadi MCA. Sebab tu dia tanya Anthony Loke, why have you become MCA 2.0? Dalam konotasi negatif MCA lah. Maknanya senyap, tak cakap apa-apa, angguk, bersekongkol dengan golongan-golongan tertentu. Tuduhan yang DAP bagi kepada MCA dulu. Apa kata kalau MCA pula jadi DAP? Untuk menambah relevan MCA semula. Jangan jadi golongan sederhana, pertengahan yang moderate, tetapi MCA perangai macam DAP dulu. Ekstrim, chauvinist, supaya dapat sokongan semula daripada orang Cina. Kebangkitan MCA di bawah Kak Siong adalah kerana MCA sudah jadi DAP 2.0. Okey. Bagi saya, parti MCA ni DNA-nya berlainan sedikit. Dia adalah ejen muhibah dan perpaduan. Kita tak akan rosakkan masyarakat. Jangan kita menang sorak kampung tergadai. Kita menghayati setiap detik-detik pembangunan yang kita telah lalui. Maka bagi saya mempertahankan macam kebajikan, kepentingan masyarakat Cina. Tidak ada isu. Tapi itu dalam kerangka berlandaskan kepada perlembagaan. Itu saja. Tapi kalau kita nak mengapi-apikan seperti DAP, maaf. Ini bukan cara kami. Dan Syaril kata, tanya pada pemimpin DAP, kenapa mereka sedang melalui satu perjalanan seperti MCA dulu. Walaupun ini nampaknya ada sinis sedikit. Tapi bagi saya, itu yang berlaku. Kerana dulu mereka cuma perlu bercakap, tak perlu deliver. Dan kami apabila nak berunding, tak boleh cakap dulu sebab kita belum jumpa Perdana Menteri. Masalah tak selesai. Jadi sekarang mereka baru faham, kena bawa dalam kabinet tu buat keputusan yang perlu didokong oleh semua. Sebab tu perbezaannya, dulu cakap senang. Sekarang kamu jadi kerajaan, kamu kena deliver. Dulu kamu kata, kamu nak bagi mengiktiraf UEC. Kamu buatlah. Tapi dulu kamu bantai kita buat apa? Saya tak akan cakap apa, saya cuma kata, okay, jangan buat tak super bikin. Itu saja. Bagi saya tidak sampailah untuk kita nak mengapi-apikan sebagai mencetuskan kontroversi. Tidak. Tapi kita berdasarkan pada fakta. Itu perbezaan MC dengan dia. Kita pragmatik. Kita parti yang progresif. Misalnya satu hari, kalau Melayu dengan Cina, di bawah DAP dengan parti PAS ke siapa kan, dah hubungan diibaratkan sebagai au dengan tebing, maka tugas kita sebagai parti politik dah selesai. Ini yang kita nak lihat. Agensi muhibah, kita sebagai ejen muhibah. Kita tak akan rasa apologetic kerana kita masih lagi tak relevan ke apa. Sebab kalau hubungan kaum dah baik, maka tugas kita, mission accomplished. Tapi bolehkah macam tu?
Tapi ramalan saya rasa satu hari nanti kalau PAS masih berkuasa, saya tidak menolak kemungkinan DAP akan jumpa dia balik kerjasama kali keempat. Kerana apa yang penting, kuasa perlu dipertahankan. Itu saja. Ramalan saya, kita simpan nanti, kita tengok selepas 15 tahun mungkin berlaku. Datuk Seri menyebut soal ejen Muhibah. Dalam wawancara ni KJ dan saya mungkin tanya soalan yang pedas, tapi saya nak tamatkan dengan perkongsian lah. Bahawa apa pun yang kita buat dalam interview ni, saya nak ambil kesempatan ni cakap terima kasih pada MCA dan Presiden MCA. Kerana saya bertanding jadi Alor Gajah disebabkan ejen Muhibah MCA tu yang mengizinkan saya masuk ke kawasan MCA. Dan Presiden MCA sendiri turun ke Alor Gajah untuk tolong kempen untuk saya. Dan saya dapat undi tinggi sikit daripada Purata Nasional Persokongan Masyarakat Cina, bukan hanya kerana saya tapi sebab jentera MCA di sana, sebab dengan Barisan Nasional bersama juga dengan Presiden MCA. Jadi secara peribadi, thank you so much sir for that support and for the help. Dan saya nampak sendiri ejen Muhibah itu dalam aksi. Itulah satu interview yang sangat-sangat mendalam, sangat varied dan sangat hebat sekali bersama dengan Presiden MCA. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada penaja kita, Co-op Bank Pertama, dan kita minta supaya dapat langgan mana-mana produk dan perkhidmatan kewangan dari CBP dan anda berpeluang untuk terpilih membawa pulang sebuah Proton S70 setiap suku tahunan dalam kempen Hello CBP 2024. Saudara boleh dapat kereta saudara? Okay. Ya. Banyak lagi hadiah boleh dimenangi dengan jumlah keseluruhan hadiah lebih 1.5 juta ringgit disediakan untuk pelanggan terpilih. Tunggu apa lagi, layari laman web www.cbp.com.my untuk maklumat lanjut. Terima kasih kepada CBP. Terima kasih juga kepada tetamu khas kita. All the best, sir. Thank you. We've been friends for a long time and saya secara peribadi mengharapkan yang terbaik untuk Kasyong secara peribadi dan kepada MCA. I must say this, ya. Ada nilai kesetiaan dalam Barisan Nasional. Barisan Nasional perikatan ya, asalnya perikatan ditubuhkan oleh UMNO, MCA dan MIC. Sayang sekali kalau semangat setiakawan itu tidak lagi dihargai disebabkan satu jajaran yang memberi kuasa yang seketika sahaja. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong, mantan Menteri Pengangkutan, Ahli Parlimen Air Hitam dan juga Presiden MCA. Terima kasih. Sama-sama. Ingin kembangkan perniagaan anda tetapi tak cukup modal? Jangan risau, CBP sedia membantu anda melalui pembiayaan koperasi dan korporat yang patuh syariah. Hubungi CBP hari ini atau layari www.cbp.com.my untuk maklumat lanjut. Dapatkan pelbagai produk dan perkhidmatan yang patuh syariah di Co-op Bank Pertama CBP. Kunjungi cawangan CBP atau layari www.cbp.com.my untuk maklumat lanjut. Masih mencari produk dan perkhidmatan perbankan patuh syariah? CBP kan ada.